Amin, amin ya Rabbal Alamin. Okey, saya ucapkan terima kasih kepada semua yang turut serta dalam program hari ini. Sama ada yang pernah join Power sebelum ni ataupun kali pertama, terima kasih saya ucapkan kerana sudi luangkan masa pada petang ini. Jadi tanpa melengahkan masa ataupun tanpa mencuri masa lah, kita terus jemput pengerusi PWIP ataupun Pertubuhan Ikatan Wanita Prihatin, iaitu Puan Ham atau Master dipanggil Kak Ham, untuk memberikan sepatah dua kata. Dipersilakan. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Ain selaku sekali lagi pengerusi majlis untuk bengkel kita. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala syafi'i anbiya wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kita ada ke non-Muslim? Macam sebelum ni kita ada non-Muslim ya? Okey, tak apa. Pertamanya saya ucapkan ribuan terima kasih kepada Cik Kimi kerana sudi menjadi pembentang. Oh, pembentang lah pula ya, untuk sesi bengkel power kami pada hari ini. Jadi ini adalah merupakan siri kedua bengkel empower rakyat yang kami namakan dia sinonim dengan akronim power. Dan tujuan bengkel ini diadakan adalah untuk membantu usahawan-usahawan yang baru bermula ataupun yang dah lama bermula tetapi nak refresh balik ilmu-ilmu keusahawanan mereka, untuk terutamanya buat ibu tunggal, sebab pertubuhan kami adalah lebih tertumpu kepada ibu tunggal. Tetapi penyertaan kami buka kepada semua. Kenapa? Kerana bengkel kami ini anjuran bersama, bukan sahaja dengan PIWP tetapi juga bersama dengan Persatuan Penduduk Bandar Baru Bangi. Jadi untuk peserta sekalian, tahniah anda hadir untuk program kita pada hari ini secara atas talian sekali lagi, dan insyaAllah di masa akan datang kita ada lagi 3 siri yang berbentuk digital marketing yang akan dikongsi bersama. Kemungkinan Encik Kimi juga yang akan kongsi ataupun mana-mana sahaja ekspertis yang kami akan dapat untuk berkongsi ilmu. Jadi untuk pengetahuan puan-puan semua yang hadir pada hari ini, Encik Kimi ini adalah merupakan seorang yang mahir dalam selok-belok digital marketing. Dan hari ini kita akan belajar ilmu-ilmu berkaitan dengan Facebook. Mungkin ramai di antara kita ni dah lama menjadi pengguna Facebook tetapi masih lagi tak mahir-mahir macam mana nak manfaatkan Facebook untuk mempromosikan ya barang ataupun produk kita. Jadi insyaAllah saya rasa Encik Kimi adalah orang yang terbaik yang akan berkongsi cara-cara bagaimana untuk meningkatkan orang kata visibility posting kita di dalam Facebook secara organik. Dan Cik Kimi juga akan membantu kita macam mana untuk create content. Itu yang paling penting. Ya. Copywriting untuk menarik pelanggan. Dan saya dipahamkan Cik Kimi juga akan berkongsi cara-cara untuk skill mengambil gambar menggunakan handphone. Wow, banyaknya ilmu Cik Kimi akan kongsi hari ini. InsyaAllah kami mengharapkan semua ilmu yang akan Cik Kimi kongsi pada hari ini amat-amat bermanfaat dan diaplikasikan oleh semua peserta. Kadang kita ni ikut-ikut kelas ilmu, lepas tu simpan je kan. Tak cuba apply dalam kehidupan ataupun dalam perkara yang kita ingin capai. Jadi terima kasih pada Urus Setia sekali lagi. Terima kasih Wan Azizan, Ketua Urus Setia untuk Bengkel Power kami. Dan insyaAllah kita akan jumpa lagi di masa akan datang. Terima kasih Cik Kimi ke atas kesudian untuk berkongsi ilmu. Saya akan bersama dalam bengkel ni untuk selama sejam sebab dalam pukul 3.30 saya ada mesyuarat lain. Jadi saya akan lock off lah nanti dalam pukul 3.30. Okay? Jadi tahniah, saya serahkan semula kepada MC kita, Cik Nur Ain. Puan Nur Ain ya. Okay. Okay, terima kasih Puan Ham ataupun kita mesra panggil Kak Ham. Okay, jadi saya nak ingatkan kepada semua peserta, jangan lupa untuk isi borang kehadiran, sebab isi borang kehadiran ni nanti kita akan dapat sijil ataupun e-certificate di penghujung program nanti. Jadi jangan lupa isi borang yang diberikan oleh nombor yang sebelum ni anda semua WhatsApp. Okey, jadi sedikit intro kita punya coach pada hari ni lah. Saya bahasakan coach coach Kimi, nama Kimi Abdullah. Jadi kita akan panggil coach lah, coach Kimi.
Dan Coach Kimi ni merupakan business management consultant ataupun consultant perusahaan bisnes, dan beliau beliau mahir dari segi strategi di social media, dari segi strategi dan strategi bisnes, juga personal branding dan lain-lain lagi. Jadi saya nak cakap banyak-banyak pun, Coach Kimi tentu tak sabar kan nak bagi perkongsian pada hari ini. Jadi kita saya serahkan terus okay, kepada Coach Kimi untuk teruskan program Power pada hari ini, insyaAllah. Okey, terima kasih banyak kepada Puan Ham, terima kasih banyak kepada Puan Ain dan terima kasih banyak kepada Puan Puan Zan kerana bantu untuk organise this session. First of all, saya nak bagi tepukan kepada tiga individu ini dahulu dan juga kepada semua peserta yang hadir pada hari ini. Dalam sesi saya nak memberi beberapa peringatan penting supaya you guys benefits a lot dari sesi saya. So first of all, di dalam sesi saya faham ada yang sedang bekerja, okey, tetapi anda kata anda memang full time buat business dan anda mampu untuk switch on video, please switch on your video. Itu adalah peraturan di dalam training saya. Kedua, kalau dapat anda switch on your audio, please switch on your audio untuk communicate dengan saya, kecuali dua keadaan. You normally ada dua gangguan yang saya tak nak dengar. Gangguan pertama, gangguan halus. Gangguan kedua, gangguan kasar. Gangguan halus ni, tiba-tiba ada bunyi horn lori, tiba-tiba ada bunyi kapal terbang. Itu gangguan halus yang kalau boleh, you mute yourself. Atau gangguan kasar. Mak nak susu. Tiba-tiba suami pula tegur. Ma, mana lunch ni? Tak masak lagi ke? Kalau ada gangguan kasar macam tu, please mute yourself. Alright. Yang ketiga, dalam sesi saya, normally saya mohon jasa baik anda untuk adakan buku nota dan juga pen. Dalam sesi saya, kalau you tiada nota, dia macam pelik sangat sebab saya akan bagi terlampau banyak ilmu untuk bantu manfaatkan business you guys. So, sesi ini saya mewajibkan anda untuk rename yourself, right? You guys boleh tengok dekat gambar. Kalau dekat screen you guys ada bahagian atas, ada triple dot. So tekan kat situ dan rename yourself. Okay, rename ni nak rename apa? Pertama, rename you punya nama. Kedua, rename you punya expertise atau business. Okay, dan ketiga, rename you punya nombor telefon. Right? You never know, dalam ruang ni, dalam training ni akan ada klien you. Tiba-tiba, dia buat baby food ni ke? My baby pun nak lah baby food ni. You never know. And also, this program kita record dan saya akan upload di channel saya, di mana subscribers dan juga followers saya akan tengok dalam masa sama. It will be great kalau mereka menjadi pelanggan anda. Nak kenal? Alright, saya percaya semua orang nak. So please help yourself untuk rename nama, expertise atau business apa yang anda lakukan dan juga nombor telefon anda. Okay, boleh tak saya mulakan training saya? Kalau you guys bersama dengan saya, please type nombor 1 di ruangan chat room. Saya nak tengok berapa ramai yang dah ready dengan saya. Okay, type nombor 1 di ruangan chat room kalau anda ready. Puan Hafiza, Puan Ila, Puan Rapia, Puan Ham, Puan Norahima. Alright, okay. Puan Zan, Puan Cik Husna, Puan Hidayah. Okay, fantastic. So, saya tak nak membuang masa. Saya sharekan screen saya. Boleh-boleh? This is my screen. You guys nampak my screen? Kalau nampak, type nombor 2. Kalau you guys nampak my screen. Okay. Puan Rosna ni, Puan Azwan. Okay, Puan Ilham nampak. Terima kasih, Puan Ilham. So, you guys dalam sesi social media training. Khas untuk usahawan yang mungkin you dah lama dalam business. Mungkin you baru nak berjinak-jinak dalam business. No worries. Sesi hari ini, selama 2 jam, kita akan berceritakan tentang macam mana you nak utilize your personal Facebook. Okay, saya nak ceritakan secara detail banyak tajuk yang kita akan bincang dalam sesi hari ini. Cumanya ada satu slot iaitu sesi fotografi yang itu tiada dalam slideshow ni. Tapi sesi tu saya bagi bonus kepada Puan Zan sebenarnya. So kita bagi bonus kalau anda kata di penghujung tu saya terlupa nak share, please remind me. Okay, so sedikit sebanyak tentang diri saya. Sekarang ni saya actively sebagai online business coach. You guys boleh tengok channel saya di YouTube iaitu Kimi Abdullah. You akan dapat banyak manfaat di situ. Dan dalam masa sama saya sebagai head trainer untuk Business Networking International atau nama lain dia BNI. Basically di Bangi juga. And but
my role actively secara national punya level, and then as a business management consultant setakat ini. Now, please angkat telefon anda dan tengok di screen, please scan QR code ini. Di sebelah kanan, Stay Knowledgeable ni, kita banyak, this is the YouTube channel. Kalau you guys nak banyak strategi sales, strategi business management, recruiting, agent, you nak tahu tentang branding, marketing, semua ada dekat YouTube channel saya, dan scan di sebelah kiri, Stay Up To Date Business Strategy. Itu adalah merupakan Facebook group saya, di mana saya share a lot of strategy there. Okay, so you guys boleh scan QR code ini. Kelebihan dia, ha, you just dengar dan copy paste saja. Sebab strategi dah kat situ. Cumanya you nak atau tak nak buat saja. So saya izinkan untuk you copy paste. Okay, let's continue. Boleh tak saya nak dengar dekat ruangan chat room? Saya nak tengok dekat ruangan chat room. What is your expectation untuk hadir daripada sesi hari ini? Boleh tak you type dekat chat room? Kenapa you datang sesi hari ini? Right, do you want to share dekat ruangan chat room? Okay, siapa yang share ni, saya akan sentiasa sebut-sebut tentang bisnes mereka. Ha, ini special publicity saya bagi. Ha, okay, tolong tulis dekat ruangan chat room, kenapa you nak join sesi hari ni? At least kita tahu expectation. Okay, saya menunggu. Ni, sesi ni, frankly speaking, dia bukan sesi basic sebenarnya. Kalau saya mengajar ni, saya selalu lebih-lebih. Ha, so, kelebihan kepada anda. Puan Hafiza, saya nak improve personal branding untuk recruit team agent. Okay, fantastic Puan Hafiza. Puan Hafiza susu Arayan. Okay, so nanti saya akan kerap memanggil Puan Hafiza. So, Puan Hafiza, you kena get ready untuk unmute yourself. Sebab apa yang saya tanya, saya akan directly ke business Puan. Okay, Puan Afika, nak buat copywriting yang best dan cara promote yang efektif. Okay, fantastic. Saya jot down dululah nama-nama yang super aktif tengah hari ini. Ini waktu-waktu mengantuk ni sebenarnya. Saya nak tengok apa ramai yang dengan saya. Puan Hafiza. Okay. Puan Afifa Afika. Puan Norahima. Okay. Puan Azwana. Aha, ni mula tiba-tiba ramai pula yang komen ni. Bagus. I nak you aktif macam ni. You usahawan, you tak boleh pasif tau. You pasif, you akan dapat 3L. Tolong tulis nota ni. L pertama, you akan lazy. Alright? Sebagai usahawan, you semua orang akan lalui 3L ni. Every time. Pertama adalah lazy, kedua adalah lonely, dan ketiga adalah lost. You dah malas, lepas tu you sunyi, lepas tu you memang lost somewhere. Kat mana kerja yang gaji besar eh? Tiba-tiba you akan terfikir. Padahal buat bisnes tu dah cukup besar dah gaji. Tapi sebabkan you passive, you akan lalui fasa-fasa berikut. Okay. So kat sini Puan Rosnani nak belajar cara pemasaran dan copywriting berkesan, nak belajar pasal engagement media sosial. Okey Puan Syahira, Puan Ila nak improve bisnes saya, nak belajar semua. Oh, semua nak belajar. Ini boleh pergi ke program saya yang lain ni. Free je kita belanja. Puan Shikin, cara promote produk dan recruit team. Puan Masraha nak bina tribe and engagement. Uyo. Nak belajar FB marketing, Puan Nur Haizan. Puan Nur Rahimah nak naikkan engagement, Puan Nur Haizan. Baru nak belajar macam mana nak buat marketing through FB. Okay, fantastic. Apa yang kebaikan kat sini, semua dah dalam konten saya, semua dalam modul saya. Nak tahu how to promote lots of products, especially for kedai runcit dan belajar FB marketing, Puan Fadilah. Okay, fantastic. Alright, dah nampak dah gangguan halus. Okay, so now, point pertama. Kita ada 30 point untuk belajar pada hari ini. Alright, so first of all, you guys kena identify. Ini dalam sesi branding eh. Okay. Dalam buku nota you guys, tulis besar-besar personal branding. Alright. 5 slide pertama kita akan kongsi, kita akan bercerita tentang personal branding. So, you kena tahu dulu siapa you. Alright. This is super important sebab kenapa ramai orang dia keliru. Alright. I macam lelaki tapi macam perempuan. Dia jadi lady boy. Faham tak? So, dia ni arkitek, tapi jual produk orang. Lepas tu dalam masa sama dia babysitting. So you loss of identity. Sebab kenapa you pegang banyak sangat profile. So personal brand DNA is exactly untuk identify apa profile yang you nak pegang. It must be one only. Right? So kalau you datang dekat Facebook, you nak bawa contoh Puan Hafiza, bisnes susu Arayan. So you hanya represent those business dan you kena represent yourself dahulu. Macam mana? Who you are?
dan apa you punya achievement sebelum ni? Apa, siapakah previous client you? Tolong tengok tiga perkara ni. This is super basic. Okay, siapa you? Alright, in terms of susu araian saja. Alright, apa you punya achievement dengan susu araian dan siapakah previous client you? Okay, apa yang you identify ni sekarang, you tengah NLP yourself, Neuro Linguistic Program. You tengah identify yourself, bukan orang lain. Kita tak cerita orang lain lagi. Kita bercerita tentang you sahaja. Okay, sebelum tu saya nak tanya, Puan Afika buat bisnes apa? Puan, boleh tak tulis dekat ruangan chat room atau you unmute yourself? Puan Afika buat bisnes apa? Puan Nur Norahima buat bisnes apa? Ha, saya nak tahu dulu. Buat kita nak bantu. Puan Azwana nak buat bisnes apa? Puan Afika insurance. Alright. You fokus pada personal ke? Personal insurance atau company insurance ke, macam mana? Puan Norahima buat bisnes apa, puan? Buat dog gift. Okay. Puan Azwana buat bisnes apa, puan? Alright. So, first thing first, you can identify yourself. Alright, setakat ni clear? Boleh kita teruskan semua? Dia macam di last tengah-tengah hari. Okay, so sebab tu saya nak unmute so that kita boleh communicate. Okay, Puan Afika insurance, focus on, okay, medical dan hibah. Alright, saya masih menunggu Puan Azwana. Okay, dah ada produk kesihatan. Produk kesihatan tu produk apa, puan? Saya pun jual produk kesihatan, tapi kesihatan untuk usahawan, iaitu kesihatan otak, mindset. Alright, so anyway, kita pergi point kedua. Point kedua adalah you kena present your brand. You kena tunjulkan apa yang you buat. Macam mana tunjulkan? You kena bagi tahu kepada audiens apa yang you buat. Alright, again, satu bisnes sahaja yang you represent. Alright, you tak boleh campur aduk. I jual kucing, tapi dalam masa sama I jual makanan kucing, dalam masa sama I jual rumah kucing. Alright, itu boleh sebab di dalam satu industri, di dalam satu business stream. Tetapi kalau you cakap saya jual kucing, tapi dalam masa sama saya jual makanan baby dan saya jual insurance, dia berlainan bidang. So kat sini, klien yang melihat you, prospek yang melihat you, leads yang melihat you, dia akan confuse. Alright, klien tu, bakal klien datang kat you, dia pun confuse. Eh, aku ni laki ke perempuan, eh? Ada macam tu. Level confuse ni lah gambaran. Okay, contoh. Alright, so kat sini you kena identify apa yang you buat. Again, you kena bagi tahu dalam branding, the most important part adalah impact. Apa impact yang you predict diorang akan dapat? Alright, bukan predict, okay, I nak bagi impact macam ni. Normally, kalau you makan makanan baby, susu araian, baby you akan kenyang. Semua orang tahu. Alright, cuma impact apa yang mereka wajib dapat kalau makan atau beli susu araian. Kalau you beli susu araian dekat I akan hantar depan pintu dapur. Right? That is the impact, memudahkan orang tersebut, memudahkan klien you. The impact yang you ceritakan. Kalau you beli lipstick I, seminggu bibir you kembang. That is the impact. Alright? Kalau you pakai tudung I, seminggu you nampak syurgawi. Oh, tiba-tiba. That is the impact. Impact tu yang you kena ceritakan. Dapat-dapat? Kalau dapat, type nombor 2 di ruangan chat room. Kalau retail, kedai runcit fokus kepada produk keluaran Muslim. Ha, bagus Puan Khairia soalan ni. Fantastic. Terima kasih pada yang respon di ruangan chat room. Kalau retail, you hanya cerita produk-produk yang laku keras. Kalau you guys pernah tengok Tesco atau Lotus sekarang ni, Lotus, kalau you ambil brosur yang diskaun, dia tak cerita ke semua 80,000 produk yang ada dekat Tesco, kat Lotus. Dia hanya cerita mana yang dia nak fokus saja bulan ini. Bulan ini kita ada diskaun kepada 100 produk sahaja. So produk tu yang mereka fokus. Kalau macam Puan Khairia, you retail, I believe produk you banyak. Just fokus kepada 3 ke 10 produk saja yang you nak cerita. Lagi sikit, lagi bagus. Kenapa? Lagi sikit, you lagi fokus. Right? Faham-faham? Alright, so kat sini, yes, thank you so much, ramai yang faham.
the most important part, siapakah klien anda? Ha, kita, okay, tolong tulis dalam buku nota guys. Bila nak cerita klien, kita tak target kepada semua orang. Okay, contoh, Puan, okay, Puan nak jual insurans ni kepada siapa? Saya nak jual hibah kepada semua orang. Everyone means no one. Tolong tulis dalam buku nota you guys. Everyone means no one. Oh, I want to sell my dog gift to everybody. Everybody means nobody. You guys kena faham konsep tu. Right? Sebab kenapa? Kakak-kakak sini sini saya nak jual insurans dekat akak ni. Oh, orang belakang kot, bukan I kot. So orang akan salah faham. Right? You kena narrow, you kena ada niche market. You kena tahu siapa you punya segment, siapa you punya kelompok yang you target. Alright? Bila kita cerita klien, paling mudah, tolong tulis dalam buku nota you, this is super important. Paling mudah nak tahu siapa klien you, you cuba fikir profession apa yang I nak target. Target prospect atau future client melalui profession mereka. This is the reason. Pertama, kalau you tahu dia seorang syarikat lawyer atau you tahu dia seorang medical doctor, basically you dah boleh tahu berapa anggaran gaji bulanan mereka. Bukankah itu mudah untuk approach produk mana yang patut dia beli? Setuju, setuju? Alright. Kalau you tahu siapakah atau apakah profession mereka, kat situ you tahu language apa yang nak pakai. Dia mungkin tak faham kaleng-kaleng. Dia mungkin faham corporate. Alright? By profession. Alright. Bagaimana kalau kita jadi dropship untuk satu produk? Itu lagi bagus Puan Rohaiza. You hanya cerita satu perkara saja. Ah, ini dah masuk cerita lain, dah cerita sales ni. Alright, tapi saya jawab soalan Puan Rohaiza. Biar produk tak banyak, janji klien ramai. Right? Sebab yang menentukan bisnes you laku tak laku bukannya berapa banyak bisnes yang you buat, berapa banyak produk yang you jual. Yang membuatkan bisnes you laku adalah berapa ramai customer yang beli produk you. That's the concept. Right? Hopefully membantu. Kalau membantu Puan Rohaiza, type membantu. Okay. So, point ketiga. Okay? Point ketiga, you yourself kena ada clear objective. You kena tahu you datang ke Facebook untuk apa. Alright? Thank you Puan Rohaiza. Clear objective, for sure. You yourself kena tahu. You kena tahu tujuan you datang. Siapa yang you nak target? Nombor dua, bila you tahu siapa you nak target, you kena faham perangai mereka. You tahu syarikat lawyer tak faham bahasa kaleng-kaleng. Alright? Mereka adalah orang yang have-have. Alright? So, bila you tahu mereka ni macam mana, you akan senang nak pakai language yang terbaik untuk mereka. Okay? So, kat sini, you kena faham siapa yang you target, you kena faham macam mana Facebook berfungsi. Atau nama lain dia algorithm. Kita akan belajar later algorithm. Okay? Dan followers. Okay? You kena ensure, kena pastikan followers suka you. You kena pastikan followers selesa dengan you. Alright? So you kena make sure selalu you kena tahu, kena faham dan kena suka. Macam mana nak buat benda tu? You kena buat awareness di dalam content you. You kena make sure those awareness, the audience, the followers understand very well. And then, bila mereka faham, mereka follow. Alright? Kalau you guys faham apa yang saya sampaikan ini, tolong type nombor satu di ruangan cikgu. Ha, sebab ramai tak on video, saya risau. You guys tak dapat penyampaian saya. Okay, fantastic. Puan Nada, Puan Rapia, Puan Hafiza, Puan Ila, Puan Chikin, Puan Rosani, thank you so much. Point keempat. Okay. You guys kena faham dan tahu. Oh, dia berebut nak keluar bercakap ni. Okay. Kena faham dan tahu. Dalam Facebook, dalam social media, mana-mana social media, dia ada dua kelompok besar yang you patut target. Atau kita namakan dia targeted audience. Grup pertama adalah supporter. Grup kedua adalah buyer. Supporter adalah inner circle. Alright, ataupun follower. Inner circle ni maksud dia you punya family, siblings, friends, neighbors, alumni and colleges, kawan kerja, office mate. So ini adalah inner circle. They are supporters.
dan buyer ni adalah leads. Leads ni adalah orang yang you target. I nak target lawyer, duduk kat area Bangi, umur lebih kurang 30 ke 35, to be specific dekat Bandar Baru Bangi, section 15 and then and so on. You ada kriteria dia. Itu nama dia prospecting list. Leads ni adalah orang yang you target. Prospect ni siapa? Prospect ni adalah orang yang dah berminat dengan produk you. Dia berminat tapi belum beli. Ini adalah prospect. Oh, I dah target lah my prospect. Dia berminat tak? Belum lagi. Itu nama dia leads. Itu adalah orang yang you target. Prospect ni adalah orang yang berminat dengan produk you. Customer adalah orang yang membeli dengan produk you. Regular customer atau existing customer. Alright, orang yang repeat atau sedia ada. Dan resourcer. Resourcer ni ramai yang tak guna pakai. Resourcer ni, okay. Resource. Tolong tulis dalam buku nota you. Resource adalah sama dengan, apa maksud resource? Resources adalah asset. Dalam Facebook, you kena ada asset. Saya nak tanya kat sini siapa yang ada staff, tolong type dekat ruangan chat room. Staff ni liabilities atau asset? Cuba type dekat ruangan chat room. Saya nak tengok. Staff atau staff atau agent adalah liabilities atau asset? Tolong tulis dekat ruangan chat room. Saya nak tengok dulu. Puan Hafiza, asset. Puan Natra, asset. Okay. Puan Rapia, Puan Ila, asset. Betul. Manusia, dia boleh jadi dua keadaan. Alright. Thank you Puan Fadila, Puan Azura, Puan Azwana. Manusia boleh menjadi dua asset. Dia boleh menjadi liabilities dan dia boleh menjadi asset. Okay. Anak yang anak kecil, anak sekolah merupakan liabilities. Kenapa? Sebab you mengeluarkan duit untuk mereka. Tetapi bila mereka besar, dia memberikan duit kepada you, baru mereka jadi aset. Liabilities adalah you kena keluarkan duit untuk sesuatu keadaan, sesuatu perkara, sesuatu sesuatu produk and so on. That is liabilities. Asset yang mendatang kredit to you. Resources adalah individu yang kalau you berkawan, dia bakal bantu grow your business. Individu yang you berkawan, dia bakal pump duit kepada you, sponsor program you, fund business you, invest ke dalam business you. That is resources. So find someone. I know you guys faham. Supporters dan juga buyer, buyers buying. Supporters not buying. Supporters dia duduk sini senyap, dia tak pernah like, kadang-kadang dia komen, kadang-kadang dia tak, tapi dia tahu pasal diri you, kenapa perlu ada supporters untuk mereka war-warkan kepada pihak lain. Eh, kau nak cari insurans eh? Aku ada ni, cousin aku buat insurans. Eh, janganlah beli susu tu, ada susu Arayan yang aku kenal ni, my friend kat Facebook. Ini adalah supporters. They are not like supporting your content, your post, tetapi dia spreading the words. Itu kelebihan dia. Setakat ni dapat, kalau dapat tulis nombor 3 di ruangan chat room. Alright. Okay, Puan Syahira laju, Puan Ham. Okay. Dua orang je. Okay. Puan Azira, Puan Syikin pun ada. Oh, dia dah kena tegur tu. Dia baru, mana button, mana nombor 3, mana nombor 3. Aha, okay. Mana fantas. Alright. Nombor 5. Bila you nak fokus pada brand you, you kena pilih right platform. Okay, terima kasih Puan Rapia, Rohaiza, Puan Nada, Puan Rosnani, Puan Azwana, Puan Rahimah. Okay, you kena faham different platform, diorang ni mempunyai different audience. Dan different audience normally dia datang tu atas tujuan yang berbeza. Kadang-kadang you perasan, alah kawan Facebook I dengan IG I sama je. Sebenarnya tak. Kalau you tengok dekat Facebook ada 5,000 friend, tapi dekat Instagram ada 13,000. Mana samanya? The balance lagi 8,000 tu ada intention yang berbeza, niat berbeza, tujuan berbeza. So in terms of allocating your brand, bila you nak cakap you nak positioning your brand, alright, you kena pilih platform. Saya ambil contoh. Saya kalau duduk dekat Facebook, saya akan jadi smart casual. Saya akan jadi santai, tak berapa corporate, very engaging. Tapi kalau saya di TikTok ataupun di Instagram, saya akan sangat masuk air. Saya akan cerita benda-benda yang funny things. Tapi saya bila masuk LinkedIn, saya akan jadi so corporate. Different platform, different audiences, different aim. So bila you faham konsep ni, apa yang you post dekat Facebook,
takkan pernah sama dan takkan boleh sama konten maupun copywriting di Instagram. Takkan boleh sama, takkan boleh exactly sama dengan dekat TikTok maupun LinkedIn maupun YouTube. Setakat ni dapat semua ya? Alright, kalau dapat thumbs up. Alright, ramai yang thumbs up. Fantastic. Puan Ham jangan risau, banyak yang off video. Puan Ham cari siapa yang thumbs up. Okay, yes Puan Ila thumbs up. Thank you Puan Ila. Alright, so nombor 6. Strengthen your brand. Bila you nak you punya brand ni solid, how you nak measure you punya brand ni power tak power, padu ke tak padu? Alright, you kena be likeable. Be likeable ni, dia macam ni tau. You macam bidadari lah. Alright, you buat apa orang suka, sukanya dia, dia ni baiknya. Ya Allah, banyaknya dia sedekah, ya Allah. You likeable sangat. Dia ni suka baby, so sweet. Sukanya. Faham tak? Tapi kalau laki dia jadi bidadari. Alright, dan perempuan bidadari? Okay. So be likeable ni, macam mana you nak be likeable? Ada tiga normally apa yang saya tengok. Melalui dialect. Alright, kalau you orang noguri, cakap orang noguri. Alright, sebab you tahu you punya leads, you punya followers adalah kebanyakan adalah orang Negeri Sembilan. But what if you duduk Bangi tapi you memang asal Kelate? Cakap Kelate, kecek Kelate. Alright, nampakkan you punya Puan, wow, yelah Puan Azizan nama pun dah Puan kan? Puan Zani Kelate? Kelate. Oh, tu dah macam Pahang kan? Pahang. Alright, so you guna dialect you, tapi tak adalah fluent 100% dialect you, tapi most of the time you guna dialect you, right? And then keywords ni adalah something related to your product. Kalau kat sini produk kesihatan Puan Azwana punya produk kesihatan, the impact adalah membuatkan orang tu flawless. So you banyak gunakan perkataan flawless dalam copywriting you, dalam konten you. You selfie saja macam tunjuk pipi you, dia tak adalah flawless, tapi you ambil gambar sebelah matahari macam shining je. Alright, atau you suruh husband you, bang tolong suluhkan torchlight kejap kat muka, ambil gambar selfie sikit nampak flawless. Alright, gunakan konten dan juga keywords yang represent your impact. Alright, dan nombor 3 adalah genuine. Kalau you memang suka kucing, you represent diri you yang suka kucing dan selitkan produk you. Alright? Kalau you memang orang yang suka belajar, you kena genuinely post pasal apa yang you suka. Alright? You kena genuine, kena telus. Okay? Selalu guna FBN group WhatsApp je untuk promote barang. Okay tak, cikgu? Sebenarnya tiada masalah Puan Julia. Alright? Produk Muslim, groceries. You guna, okay. Facebook dan WhatsApp adalah platform. Alright, but how you engage dengan audience and how audience understand you. Ini dua benda berbeza yang membuatkan you viral atau produk you laku keras bila orang faham produk you. Okay, but sebelum orang faham produk you, you kena buat orang faham produk you. Maksudnya you kena fokus cerita satu perkara saja yang membuatkan, oh dia buat benda ni. Bukanlah sweet, I nampak dia buat benda ni ke? Tak apa. Tiba-tiba dia keluar pakai macam ni pula. And then rasanya dekat profil dia lain. So orang confused. So macam mana orang nak beli produk you kalau mereka confused? Brand you tak berapa kuat. Okay, jom kita teruskan. Alright, fantastic Puan Julia. Oh ni Ganu. Oh Puan Zura, sorry. Ganu. Okay. So kat sini you kena faham visibility. Visibility, nama lain ni adalah publicity. Okay, dalam social media, I nak you guys faham, social media ni adalah satu platform yang out of mind. Di mana dulu, kalau you nak famous, you kena masuk TV. Sekarang, kalau you nak famous, you nak viral, you nak dapat publicity, you hanya masuk dalam social media. Which is free account. Berbayar pun. Right? Mungkin ada masalah lah dari segi algoritma, but then it is free. Ini adalah percuma. Cuma ramai yang tak masuk dalam social media. Allah, hakak ni malu. Sis introvert. Alright? It is free. Alright? Cerita dia. Tapi
kita sibuk nak viral, kita sibuk nak famous, tapi kita tak nak utilize the platform. So now, how you want to get this visibility atau nak dapat publicity tersebut? You kena buat dua keadaan. You kena jadi aktif dan you kena jadi passive dekat content. Content ni yang akan menentukan publicity you. Alright. Please take note 20% passive and 80% active. Apakah perkara tersebut? Alright. Kita akan masukkan 80 dan 20 tu later. Okay. Tapi I nak you guys faham dulu konsep dia. Untuk membuatkan 80% aktif dan workable. Alright. Maksudnya ada hasil. Okay. You kena ada benda asas dahulu. Alright. Iaitu nama, tagline dan juga hashtag. Please focus dengan saya. Benda ni yang ramai orang confuse. First thing first. Nama. Jangan letak nama penuh berbintikan bapa anda. Sebab terlampau panjang dan orang takkan ingat. Atau you letak nama produk you. Contoh, you buat susu Arayan. Hafiza susu Arayan Debu. Contoh, panjang nama dia. Tak salah, tetapi kurang efektif. Saya ambil contoh je Puan Hafiza. Ini bukan Puan Hafiza pun sebenarnya. Nama dia panjang sangat. Kalau nama you contohlah Hafiza Samad. Just buat Hafiza Samad. Wan Azizan. Itu saja. Alright? Nur Ain Rauda. Contoh, Real Rauda. You nak buat macam tu. You nak gather your name. Syaratnya dua patah perkataan sahaja. Dan standardize. Nah, macam tadi Puan Julia dekat Facebook ada, dekat WhatsApp ada. Nama you dekat Facebook, contohlah Julia Yaakob, sama dengan dekat WhatsApp, samalah juga dekat Zoom, samalah juga dekat IG. Standardize. Selarikan. Ha, saya minta maaf lah, kadang bahasa Melayu saya ni kurang sikit. Ha, muka je nampak Jawa, tapi asal Babylon. Right, anyway. So, nombor tiga untuk nama, you mestilah easy to pronounce. Tujuan kita nak pendekkan, nak compactkan, nak simplifykan adalah untuk orang ingat. Itu saja. Kalau orang tak ingat nama you, macam mana orang nak ingat produk you? Belum lagi nak kira you punya impact, you punya client, you punya performance, you punya brand and minimum. Alright? Nombor dua, tagline. Tagline adalah something yang represent your result. Okay, syaratnya 5 patah perkataan ke 8 patah perkataan saja dan language ni yang orang mudah faham. Kalau client you basically orang kampung, guna pakai bahasa kampung. Kalau kampung tu kampung negeri 9, guna pakai logat negeri 9. Ingat dialect. Alright? Kalau you punya target general, contohlah you nak general juga, okay, guna bahasa Melayu sebab you duduk dekat Malaysia. Kalau you punya business connect international, guna bahasa Inggeris. Alright? Kalau you jenis yang casual, you boleh blend English and Malay, tiada masalah. But the most important part adalah orang mudah untuk pronounce dan remember, orang mudah untuk sebut dan ingat. Dan the most important part, orang faham. Alright. Kalau you guys tengok dekat screen saya, saya buka, okay, gambar saya besar-besar. Okay. Kalau you guys tengok dekat gambar saya, nampak tak dekat belah ni? Wake up, get up and move up. Ini adalah my tagline. Alright. Kenapa nama company saya 3U Ventures? Sebab 3U. Up, up, up. Wake up, get up, move up. I structure the tagline yang memudahkan untuk orang ingat. Wake up, get up, move up. Alright. So what's yours? So itu yang you kena cari. Okay. Kita teruskan. So kat sini, hashtag adalah perkara yang sangat-sangat penting untuk represent you waktu you tak ada. Alright? Dia wajib dua patah perkataan. Ini paling penting eh. Dia represent yourself atau represent your product. Sorry. Yourself dan your result. Alright? Dan dia mestilah catchy atau bombastic punya ayat. Okay. Jom kita tengok dekat contoh. Saya ambil contoh saya lah sebab dah ada. Okay. Kalau you tengok dekat saya punya background. Okay. Siapa yang nampak my hashtag? Tolong tulis dekat ruangan chat room. Alright? Hashtag apa yang you nampak dekat screen saya? Tolong tulis dekat ruangan chat room. Okay, untuk bantu Puan Hafiza, contohlah tagline you susu untuk baby sihat montel.
Right, 5 patah perkataan ke 8 patah perkataan. Okey, Puan Shikin, autopilot guru, Puan Shikin, Puan Ila, Puan Rosnani, Puan Rapia, Puan Hidayah, Puan Cik Husna, Puan Nurahima, Puan Ham, okey, Puan Hafiza. Okey, fantastic. Yes, you guys nampak hashtag autopilot guru. Jangan risau kalau you tak dapat hashtag you. Sebab hashtag autopilot guru ni, I found out selepas 9 tahun. 9 tahun mengajar bisnes barulah keluar perkataan autopilot guru. Sebelum tu banyak lagi lah merapu-rapu lah. For me merapu lah sebab dia nama dia tak sedap, dia tak bombastik, dia tak catchy. So lama-lama bila tengok, oh rupanya apa yang I cuba bantu someone, I try to automate their business. Sebab tu kita pakai autopilot guru. Kenapa guru? Sebab I keen to touch market Singapore, Brunei, Malaysia, Indonesia dan juga Australia. So kita ke arah international. So guru adalah language yang kebanyakan multi races faham. Orang India pun pakai guru, Mat Salih pun pakai guru, orang Afrika pun pakai guru. So kita represent myself as a autopilot guru. So you guys kena figure out something yang represent you yourself and your result. Alright. Yes, Puan Nada, jangan jangan private message saya. Tak nampak dekat screen. Okay, autopilot guru Puan Nada. Fantastic. Puan Azwana autopilot guru. Okay, now engagement. Okay, point ni, macam mana you nak dapat likes yang beratus? Saya nak tengok sini, siapa yang nak like yang beratus? Type nombor 10. Kita silap. Type nombor 10 dekat ruangan chat room. Alright, siapa yang nak like beratus? Okey, Puan Ham, Puan Nada, Puan Ila, Puan Nur Rahima. Okey, fantastic, Puan Rahim, Puan Rapia. Okey, kenapa nombor 10? Sebab senang nak tekan. Okey, so nombor 1, 2, 3 je, Boshang, Ganu. Saya share satu screen, alright. Saya nak you guys tengok my Facebook. Saya nak kat sini, I believe Puan Ila my Facebook friends lah. Dia dah tahu dah benda ni, strategi ni. Okey. So kat sini siapa yang belum tengok Facebook saya, this is my Facebook, Kimi Abdullah. And you guys nak tak agak-agak, you guys dapat likes yang banyak-banyak macam ni. Siapa yang nak type yes di ruangan chat room? Okay. Siapa yang nak likes banyak macam ni, type yes di ruangan chat room. Okay, Puan Nur Ain, Puan Rohaiza, Puan Hafiza. Tak ada power lah Puan Ila, biasa-biasa. Okay. Yes, fantastic. I tengok ramai yang semangat nak like macam ni. Okay, ini posting pasal hari ni. Saya letak nombor Puan Zan secara publicly. Sebab ramai yang PM. Tak done saya nak balas satu. Okay, so nanti saya delete balik ya Puan Zan. Saya mesti kejap Puan Zan. Dapat publicity, visibility. Alright, so kita nak ajar you macam mana dapat likes beratus. Okay, kita nak ajar you macam mana nak dapat likes yang I target sebenarnya. Kalau dalam my program, kita target you dapat 300 ke atas. But recently, ni baru like ni, siapa yang like ni? Okay. But recently, I tak tahu algorithm berubah, which is since last week, kita senang daripada nak dapat 500. Okay, last time kita dapat easily to get somewhere 500 lah sepatutnya. So sebelum ni dapat 500, tak dapat dah. Dah kurang dah 500, kurang ke 300, kurang ke 200. Okay, caranya adalah, okay, tolong take note dalam buku nota you guys. Inilah strategi macam mana you nak dapatkan likes beratus. Alright, so okay, first thing first, apa yang you kena buat dalam Facebook you, you kena rajin untuk love atau like dan comment. Contoh, you tengok dekat newsfeed, buka-buka Facebook, nampak newsfeed, love comment. Tu posting kawan. Kawan kedua, love comment. Kawan ketiga, love comment. Kawan keempat, love comment. Comment lah kalau dia bagi salam, jawab waalaikumsalam. Kalau dia cakap, hidup ni kita kena sentiasa kuat dan jangan jangan mudah mengalah. You tak tahu nak balas apa, type ya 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 ya. Type macam tu je. Atau tak tahu nak jawab apa, type emoji. I mean, you tekan je emoji. Thumbs up, right? As long you reply, as long you comment. Alright? Love comment, love comment, love comment. Untuk berapa lama? Tonton kat situ, engage audience. Set for 10 minutes. Alright, tolong tulis dalam buku nota you. Set for 10 minutes. Lepas you engage selama 10. Engage ni adalah love comment, love comment. Engage audience, engage you punya Facebook friends. Kemudian you buka dekat notification, waktu tu dah berpuluh-puluh notification. Reply satu per satu notification tersebut.
Alright, you akan buka, oh ada komen yang belum reply, balas komen, balas komen, balas komen, balas komen sampai habis. Kemudian you sambung engage audience dalam jangka masa 5 minit. Ini SOP eh. You ingat COVID je ada SOP. Ini pun ada SOP. Alright. So SOP dia 10 minit engage, buka-buka je Facebook terus 10 minit engage, reply komen, 5 minit engage, kemudian post you punya content, kemudian ambil lagi 3 minit untuk engage. Alright. Kenapa saya bagi timing? Tengok poin ketiga, control timing. Kalau you tak control timing, you melebihi kuota timing, automatically Facebook you kena block dengan Facebook sendiri. Berapa lama? Ada yang kena block 24 jam, ada yang kena block 48 jam, ada yang kena block 5 jam, ada yang block 3 jam. Bergantung pada keadaan. Puan Ila ni dah biasa ni kena ni. Right? Ah, boleh ulang semula. Alamak, Puan Mas Raha, saya pun dah lupa. Please alert. Ah, okay. 10 minit. Ah, tolong tulis dekat ruangan, dekat buku nota you guys. 10 minit engage, buka-buka Facebook 10 minit engage, kemudian reply komen. Habis je reply, sambung balik engage selama 5 minit. Habis engage 5 minit, you buat, I mean you post you punya content. Habis post content, you engage lagi 3 minit. Ah, ini terima kasih kepada Puan Mas Raha sebab suruh saya ulang. Habis je engage 3 minit, you kena reply komen lagi sekali. Reply komen kat mana? Reply komen pada new post tadi. Jangan biarkan post tu hanging. You post baru, kawan-kawan ada engage. Hi, morning Puan Mas Raha, morning Puan Ila. You diam je, you tak reply. Dia akan mati balik. Mati apa? Mati algoritm. Algoritm ni untuk pengetahuan you guys, algoritm ni macam dynamo. Kalau you guys faham lah dynamo. Dynamo ni orang-orang yang hidup tahun 70-an, 80-an, 90-an, dia faham apa itu dynamo. Siapa yang tak faham ni, ni youngster. Ini muda-muda, baby face, K-pop and so on. Ni sebab-sebab saya lah, saya pun tak faham dynamo ni sebenarnya. But anyway, dynamo ni lagi kuat you kayu, lagi terang lampu tu. Ah yes, dynamo basikal. Betul. So, kalau you engage Facebook tu, dynamo ni akan simpan you punya tenaga. Alright, dia tak pancarkan dekat lampu tapi dia pancarkan on the lights. Macam ni saya boleh dapat beratus like sebab dynamo yang saya hidupkan. Engagement 10 minit, 5 minit, 3 minit, reply comment, reply comment. Alright, hopefully you guys faham dan dapat dia punya nota. Kalau you tak control timing, kena block. Alamak, macam mana kalau kena block? It's okay, relax je. Kalau kena block, you just off Facebook. That's it. Dah, lepas tu tak payah risau dah. Dia akan automatically on balik selepas beberapa jam yang dibenarkan lah. 10.53, betul Puan Mas Raha. Ha, terus alert, terbaik. Alright, poin seterusnya. Bila you ada algoritm tersebut, you dah jaga dynamo you, apa yang you kena target? You kena target numbers of likes, numbers of comments, numbers of share and views. Ini perkara pertama yang you kena jaga. Sebab perkara pertama ni lah yang mendatangkan followers, mendatangkan prospect, mendatangkan resources. Tolong tulis ayat ni. This is very important. People come to you because of values. People stay with you because of relationship. Right? People come to you because of values. Value bahasa Melayu apa eh? Kelebihan. Ha, ya Allah, astagfirullahaladzim. Value. People datang kat you sebab you ada banyak kelebihan. Ui, banyaknya likes dia. Dia ni somebody ke? Dia ni artis ke? Banyak likes dia. People datang pada you sebabkan you punya publicity. Sebabkan you punya algorithm. Sebabkan you punya keaktifan you. People stay with you because of relationship. So, bila you dah achieve KPI pertama, iaitu you dapat those things, likes, comments, shares, views, you kena go target kepada second KPI. Iaitu naikkan numbers of followers, naikkan chances of prospect, naikkan resources you. Ha, macam mana nak buat? Kita akan bantu you untuk pergi ke arah tu nanti. Ada slide sedia. So, siapa yang bersedia untuk masuk bahagian content? Type nombor 111. Yes, orang dating ke orang datang Puan Mas Raha? Jangan dating sangat tengah hari ni. Okay. So, yes, 111. Terima kasih. Content. Maximum content punya style yang you kena ada maksimum 2 je. Jangan banyak-banyak. Alright. Kalau dapat satu style saja. Macam me myself,
I jarang buat konten yang horror, menyeramkan. I tak berapa banyak idea tentang buat konten yang surprise. And I memang tak buat konten tentang loving-loving ni, tak. Funny, yes, I buat. Tapi itu dulu. Bila I tukar profession, I rebranding. Ha, ini ramai tak tahu. Me, myself, my profession sebelum ni, I adalah seorang architect. I adalah seorang interior architect. I bekerja dengan Italian company. I hanya fokus untuk buat hotel dan juga bangunan-bangunan tinggi. 40 tingkat ke atas. That is my specialist. Alright. Tetapi bila saya tukar bidang ke arah business coaching, saya kena tukar presentation saya. Saya kena tukar branding saya. Saya kena tukar delivery content and so whatever. So bila saya tukar, saya dah tak buat funny-funny lagi dah. Funny-funny dulu waktu architecture. Bila saya tukar, saya buat ke arah inspire. Saya inspire entrepreneur. Saya inspire people. Saya inspire human. Alright, itu adalah content yang saya pilih. So what's yours, you boleh pilih ikut kesesuaian dan impact produk you. Ingat eh, impact produk you. Now, content ni you nak buat macam mana? Lagi bagus kalau you boleh fokus, you boleh narrow down, you boleh hanya sentuh beberapa perkara. I lebih kepada inspire. Inspire on what? On educational, on personal history and on information atau facts. Itu saja saya pilih. Tiga saja. Alright. Tapi kebanyakannya saya akan cerita information dan juga history, personal history. Dua ni je saya cerita. Kadang-kadang tu educational. Alright. Jangan pilih semua. Tak ada masalah pilih semua, tapi kalau boleh you kecilkan sikit bahagian you, kategori you, so that you mahir. You know what? Kalau you you memasak. Alright. Sebab kat sini ramai wanita. Kalau you memasak, I believe kat sini semua orang power masak Maggi. Alright? Memanglah Maggi je kot. Alright. Pernah tak you masak Maggi cheese? Ui, maaflah, tak terfikir pula. Sebelum ni Maggi yang paling power Maggi kari. Itu pun kari tarik perencah tu je. Okay? Bukannya kari you tumbuk bawang, petik daun kari, tak. You paling simple. Tetapi you bayangkan you buat Maggi cheese, Maggi curry, Maggi tom yum, Maggi soup and so whatever. What if you hanya fokus kepada Maggi tom yum sahaja? You akan nampak you lagi power. You are being expert. You are being specialist. You expert dalam Maggi tom yum sahaja. Apa yang saya nak masukkan adalah, tolong tulis saya ni. Alright, tolong tulis saya ni dekat ruangan chat room pun tak apa. Saya nak tengok siapa yang fokus dengan saya. Do not be generalist. Be specialist. Tolong tulis dekat ruangan chat room siapa yang fokus dengan saya. Do not be generalist, be specialist. Alright. Panjang pula ayat ni nak type. Ha, tengok siapa yang fokus, saya nak bantu dia. Ha, okay. Do not be generalist, be specialist. Puan Basrah, ambil shot dia, jadi orang yang specialist. Okay. Do not be generalist. Yes, Puan Natra. Be specialist. Thank you Puan Rapia, Puan Syahira, Puan Nada. Alright, fantastic Puan Hafizah. You kena be you kena expert, you kena be specialist. Alright, terima kasih Puan Natra. So now, this is the content yang saya cakap, 20% passive, 80% active. Thank you Puan Ila. Alright. Dia tukar balik Puan Masraha. Thank you so much. Alright. 20% and 80%. 20% passive. I believe you boleh tengok dekat the wordings kat screen saya. Saya nak cerita yang aktif. Aktif ni lah yang membuatkan orang tahu you bukan robot. Dan bukannya orang sahaja, Facebook pun tahu you bukan robot. Sebab kenapa? Facebook, WhatsApp, Instagram sekarang ni di bawah company yang sama. So mereka boleh trace apa yang you post dekat Instagram dan WhatsApp dan juga Facebook. Kalau you copy and paste, oh, rupanya Puan Hidayah ni dia copy je kat WhatsApp. Dia paste balik dekat Facebook. Algorithm dapat detect. Kat situ tiba-tiba you dah buat 10 minit, 5 minit, 3 minit ni, dynamo you makin kecil. Sebab kenapa? You copy paste. Ini algorithm. Apakah maksud algorithm? Adalah human behavioral system. Alright? Facebook detect you malas. Sebab tu dia lower down you punya engagement. Dia lower down you punya dynamo. Sebab kenapa? Dia ni tak bersungguh-sungguh buat kerja. Itu judgement Facebook lah, bukan judgement saya. Saya sampaikan saja. Alright?
Facebook nampak you cuba ambil shortcut. Orang yang ambil shortcut ni adalah bukan orang yang malas, tetapi dia ada target, dia ni nak menjual. Sebab tu Facebook lower down your dynamo, dia lower down your engagement. Sebab kenapa? Facebook, Instagram, WhatsApp mengajar kalau you nak menjual, jual di IG ads atau FB ads atau WhatsApp ads. Sebab kenapa? Mereka nak duit. Itu saja. Dapat-dapat? So kalau dapat, type nombor 5 dekat ruangan chat room. Saya tengok berapa yang dapat konten saya hari ini. Ha, kita dah pukul 3:30. Okey, masih ramai bersama saya Puan Masraha. Masih kekal bersama saya Puan Hafiza, Puan Nada, Puan Ham, Puan Azura. Oh, ramai. Okey, fantastic Puan Syaira. 555. Ni macam buku hutang je ni. Anyway, this is the content flow kalau you nak dapatkan hasil dari konten tersebut. Macam mana hasilnya adalah, tolong tengok elok-elok. Okey, tolong tengok elok-elok dekat ruangan screen saya. Okey. Now, you kena ada 3 fasa. 3 fasa ni I namakan dia ratio 7-1. Alright. You kena ada fasa awareness, fasa results, fasa promote. Alright. 3 fasa ni penting sebelum you menjual. You jangan bangun-bangun tidur, gosok mata, pegang telefon, mari 310 310 310. Hari ini saja siapa nak join COD. Right? Dia bukan macam tu. You buat macam tu, Facebook nampak dia punya robot sangat smart. AI dia sangat smart. Dia nampak je you post benda tu, dia terus pangkah, dia block you terus. Right? Sebab nama dia adalah social media, bukannya social advertisement. Bukannya social advertisement. Alright? Dia adalah social media. You perlu present the media, bukannya iklan. You tak boleh advertise sesuka hati. You kena buat media. So macam mana nak present the media? Do the awareness, do the result, kemudian baru promote. Dapat-dapat? Alright? Kalau dapat, kita teruskan ke konten yang 15. Slide ke-15, iaitu macam mana nak dapat konten yang beratus slide. Untuk beginner atau yang baru nak try 10, 5, 3 minit punya konsep, saya sarankan you guys untuk buat kotak yang atas, iaitu doa, ucapan dan appreciation, penghargaan. Alright? Doa ni macam mana? Ya Allah, murahkan rezeki kami hari ini. Amin. Tulis perkataan amin dekat post tersebut. Yang membaca post tersebut, amin, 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 amin. Dia akan komen amin. So tugas you, reply. Alamak, kalau dia balik amin nak reply apa? Reply lah morning, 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 morning. Atau thumbs up, thumbs up, thumbs up, thumbs up. Tapi wajib reply. Dia bukan biarkan kosong. Sebab kenapa? Reply tersebut juga melajukan lagi dynamo you, melajukan lagi algorithm you. Ha, okay. Ini paling simple. Untuk sebulan pertama boleh try doa, ucapan. Ucapan adalah harap-harap semua rakyat Malaysia ni sihatlah, harap-harap raya ni jadilah, and so on. InsyaAllah, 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 amin, insyaAllah, insyaAllah. Alright? Atau wishes macam mana? Wah, cantiknya matahari hari ni. Morning, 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 morning. Wishes, morning, good night, happy lunch on. Alright? Salam nisfu Syakban, itu pun ucapan. Oh, terima kasih. Salam nisfu Syakban puan, semua balas. Happy holiday, happy Saturday, happy Sunday. Oh, happy weekend, happy weekend, happy weekend. Orang akan balas. Alright? Dan selepas sebulan, cuba untuk naikkan you punya personal history. Kat situ macam mana naikkan personal history? You mungkin ada record, you ada pencapaian dengan you punya company. Alhamdulillah, 3 tahun lepas touch 1 million sales. You just kat situ, alhamdulillah. Yang balas, wah, tanya, congratulations, alhamdulillah, tanya. Thumbs up, thumbs up, thumbs up. Alright? People akan support you. Sebab tu pentingnya supporters. Alright? Whereby, buyers akan mula observe. Oh, gempak sih. Oh, power juga dia ni sebenarnya. Oh, power lah, memang hebat lah. Alright? Okay, Puan Ham, terima kasih kerana join. Okay. So now, achievement pun perkara yang sama. Alhamdulillah, 2 tahun lepas berjaya juga naik atas stage MDRT, Million Dollar Round Table.
So, orang akan congratulate you. Recognition, terima kasih kepada kesemua anak-anak tim saya sebab you guys lah kita berjaya kat saat ini. Recognize mereka. Alright, tag mereka. Okay, tapi untuk tagging ni saya nak memberi peringatan. Yang nak terbaik, jangan tag melebihi satu orang. Ha, macam mana tak boleh tag seorang, tim saya ramai. Yes, faham. You buat satu content, satu post untuk pada satu orang, pada satu masa. Pagi ni, I nak recognize my top leader. Malam esok, I nak recognize my new dropship. Seorang je. Tengah hari esok, I nak recognize my mom. Pada petang esok, I nak recognize my client. Satu orang, satu tagging sahaja pada setiap post. Jangan tag ramai-ramai. Sebab kenapa? Algorithm, human behavioral system, dia akan detect kalau you tag ramai-ramai, you ada macam unsur-unsur untuk menjual secara paksa. Sebab tu dia block atau dia rendahkan algoritm. Alright. So, kena buat hari-hari. Betul Puan Azura, kena buat hari-hari. Okay. Sebab, bagus soalan ni. Kalau salah satu hari you tak aktif di mana-mana social media platform, algoritma you akan mula turun. Dynamo you akan mula berkurang, akan mula lemah. Dia memang macam tu konsep dia. Sebab dia nampak, okay, Facebook, Instagram, WhatsApp, mana-mana yang dibeli oleh company Metaverse ni adalah dipelopori oleh Mark Zuckerberg. Kalau you guys faham, Mark Zuckerberg ni dekat University Harvard, dia ni power dalam human psychology. Tak silap saya, dia punya study memang master dalam human psychology. Alright? So, apa yang dia buat ni, alright, memang related to human psychology semata-mata. So, dia faham tentang manusia. Alright? So, bila mereka faham tentang manusia, bila you malas, dia akan slowkan algorithm you. Dia nak orang aktif dekat you punya social media. Alright? Setakat ni dapat semua? Yes, Puan Hafizah, Puan Nada, Puan Rapia, thank you so much, Puan Hidayah. Coach, kalau nak letak link WhatsApp dalam posting, engagement kita akan turun. Yes, betul Puan, good question. Puan letak link WhatsApp dalam you punya post, itu adalah aktiviti menjual. Mana-mana aktiviti menjual, Facebook akan slow down your dynamo, slow down your algorithm. Sebab kalau you nak jual, pergi ke FBS. Itu suggestion mereka. So macam mana nak menjual? Nanti saya akan jawab soalan ni. Puan Nur Rahimah nanti bantu saya ingatkan balik soalan ni. So that saya boleh jawab. Terima kasih Puan Ila. Terima kasih Puan Azwana. Berapa present post pasal personal dan Puan Syairah? Present post pasal personal dan business di Facebook. Okay. Percentage. Okay. Berapa percentage? Okay. Pasal, alright. Sebaiknya jangan cerita tentang business. Okay, sebaiknya cerita tentang impact business. Maksudnya, you are not direct selling. You are soft selling. Right? Kalau Puan Syairah perasan dan faham, you cannot direct selling atau hard selling. Hard selling dia akan slow down your algorithm dan dia akan minta you untuk buat di Facebook. Dia macam ni tau keadaan dia. Siapa yang hidup tahun 90, tahun 80s, dia akan buat macam ni tau. Kalau you perasan kat mana-mana bangunan office, bangunan kerajaan, salesperson not allowed. Alright, I believe you guys tahu benda ni. Ada signage tu dekat pintu masuk, dia terbalikkan, salesperson not allowed. Itulah juga yang berlaku di Facebook. Selling not allowed. Aktiviti-aktiviti menjual tidak dibenarkan di Facebook personal, di IG personal. Alright, so sekarang punya pattern, marketing not allowed. Alright? Dekat pintu office, marketeer not allowed. Alright? You buat marketing pun tak dibenarkan sebab Facebook punya robot, dia punya AI boleh detect ayat-ayat marketing. So bila dia detect je ayat-ayat marketing, dia terus block. So macam mana nak buat cerita impact? You kena buat storytelling. Tolong tulis ayat ni. Okay, yes, Nisbah 71 betul. Okay, Nisbah 71 tadi tak berapa jelas. Okay. Sekejap cerita tentang impact business soft selling. Betul Puan Masyarakat. Okay. Tolong tulis ayat ni. Facts
tell story sells. Alright, tolong tulis saya ini dalam buku nota you guys. Facts tell story sells. So apa you nak kena buat dengan content you? You appreciate client you. Alhamdulillah, terima kasih banyak Puan Hafizah kerana selalu support beli saya punya susu Arayan. That is story. Oh, Puan Hafizah pun belilah susu Arayan, aku nak belilah. Terima kasih Puan Syahira sebab every week beli dog gift daripada saya. Faham tak? Who every week beli dog gift, apa yang dia jual? Orang curious nak tahu. Sebab story sells. Alright. Tadi Puan Puan Hafizah, this is the 7-1. Okay. You focus kepada one of your product atau one of your business niche. You hanya cerita keadaan itu saja. Right, cerita tentang awareness produk tu. Contohlah macam you jual insurance, you cerita dia punya pleasure atau pain point tentang insurance, kelebihan insurance tersebut, apa perubahan yang klien you dapat kalau ambil insurance you. Bukan ambil insurance you, kalau dia ada insurance. Alright, ceritakan result. Ada tiga jenis result. Pertama melalui screenshot WhatsApp. Kedua, you live dengan dia atau you jumpa dekat Starbucks. Puan, I record tau video ni. I just nak tanyalah testimoni ni. Sejak you beli I punya susu Arayan ni, apa yang you rasa eh? Oh baby, I happy lah. Dia minum susu je, dia ketawa. Dia minum susu, dia ketawa. Dia ketawa je minum susu. Alright? So itu dia punya result. Alright? So you ambil result tu dan you post dekat social media you. Alright? Dan kemudian kalau you really nak promote, guna ayat, guna cara melalui bidding atau kontes atau soft sell. Alright? So, hopefully Puan Hafizah dapat faham ayat ni, penerangan ni. Fatah beritahu penonton, cerita, yes betul. Yes. Kita screenshot customer, boleh. Yes, boleh Puan Syahira. Okay. Jom saya teruskan. Okay. So, 16. Okay. So, macam mana kalau you nak buat soft selling? Okay, caranya adalah, okay. Bila you dekat Facebook, kan ada friends. Facebook is the only platform yang kawal numbers of friends. Alright? Dekat LinkedIn, dekat Instagram, dekat YouTube, dia tak kawal pun. Berapa juta followers you, dia tak kisah. Berapa juta friends you, dia tak kisah. Tetapi di Facebook, dia limitkan 5,000. Kenapa ada limitation 5,000? 5,000 ni lah yang sebenarnya potential customer you. Alright, atau nama lain dia prospect. Okay, so siapa yang 5,000 orang ni? Ada dua jenis community yang wajib jadi friend Facebook you. Okay, tolong tulis dalam buku nota you. Pertama adalah individu yang ada jawatan atau mereka ni ilmuan. Alright, tolong tulis. Pertama, community pertama. Alright, buat dua bulatan friends in Facebook. Dua bulatan. Bulatan pertama, golongan atau komuniti yang kategori ilmuan atau individu yang ada jawatan. Ilmu ni macam dia ni pandai dalam marketing, dia ni pandai dalam urutan pantang, dia ni pandai memasak, dia ni pandai parenting, dia ni pandai babysitting. Alright, ini ada orang-orang yang berilmu. Alright, atau orang yang ada jawatan, dia ni doktor atau profesor atau datuk atau YB atau imam. So ini kelompok pertama. Kelompok kedua adalah selebriti. Okay, selebriti atau influencer. Basically you guys fahamlah selebriti ni yang well known, orang ramai kenal. Alright, dan ada numbers of followers. Kawan dua kelompok ini. Okay, dua kelompok ini mudah untuk bantu you soft selling. Alright, boleh tak saya share screen? Alright, sebelum tu saya akan mutekan sikit suara-suara halus. Okay, so kat sini I nak you guys faham, kalau you guys nampak my Facebook sekarang, where's my friend? Okay, so kat sini, agak-agak siapa yang you nampak dalam friends ni? Okay, boleh tak tengok siapa yang you kenal, yang famous kat sini? Agak-agak, kalau you nampak siapa yang famous, tolong tulis kat ruangan chat room. Okay, you guys bersama dengan saya. Right, dekat ruangan friend saya ni sebelah kiri saya, kalau you guys nampak ada 1 2 3 4 5 6 7 8 9, Puan Azura, Taib Wardina, Wardalina. Okay, Wardina. Okay, seorang je Puan Azura je. Okay, Puan Azura bersama dengan saya. Okay, so kat sini
Ha, semua tak kenal. Okey. Ya, normal tak kenal. Yang ada Puan Ila je. Ha, Puan Ila ada dalam sesi kita hari ini. Okey. So kat sini, Puan Wiridalina ni adalah usahawan yang jual batu Swarovski. Ha, ini dia je yang dapat license dekat Asia kalau tak silap. And dia ada banyak outlet dekat shopping mall. So ini adalah orang yang kategori celebrity atau influencer. Okey. So luckily dia approve and thanks memang power lah, alhamdulillah lah. Dah lama saya cuba add dia. Right? And dalam friends ni you kena picky. You kena pilih bulu. You kena dia macam poyo sikit lah. Alright? It a must. Alright? Sebab kenapa? You ada 5,000 orang sahaja friends yang you boleh pilih untuk support business you. Untuk grow business you. Untuk sustain business you. Alright. Kita teruskan poin ke-17. Poin ke-17 adalah provoke. Ha. You kena provoke. Alright? Provoke macam mana? You kena ceritakan pain point. Okay, Puan Ila. Puan Ila dengan saya. Puan Ila, you buat bisnes apa, Puan? Tolong tulis bisnes apa yang you buat. Apa impact bisnes atau produk Puan Ila ni kepada klien? Alright, tolong tulis. Saya nak bagi contoh. You kena provoke melalui pain point, weaknesses atau negativity. Alright? Kenapa kena buat benda ni? Sebab you nak create urgency. Ha, ini pentingnya provoke. Okay, bisnes tudung. Okay? Puan Ila buat bisnes tudung. Tak malu ke pakai bisnes tudung asyik kelepek saja depan tu? Asyik kelepek je owning tu. Beli sekarang sebelum habis pukul 10 pagi nanti. Padahal baru pukul 10 pagi, baru pukul 9 pagi. 10 pagi dah habis. Kenapa you nak create urgency? Kenapa? Sebab pukul 11 nak pergi postage. So jangan cakap siapa nak tumpang COD, meh lah. Dia tak ada urgency. You kena provoke. Tak malu ke pergi kerja owning tudung kemek-kemek? Tak rasa susah ke pagi-pagi nak kena iron tudung? Beli tudung saya. Alright? You kena provoke. Pain point, weaknesses, negativity. You rasa you ada masa untuk pening kepala? Please, jangan. Jangan makan Panadol. Pakai tudung saya. So, you kena provoke your audience melalui content you. Atau, you boleh guna cara untuk advocate. Alright? Mislead order. Ha, Puan Syairah dah kena tukar strategi tu. Okay? Dan jangan selit-selit order. Terselit nanti. Okay? So, tukar cara you kena provoke audience you melalui pinpoint, weaknesses dan juga negativity. Okay. Nak tak solat secara normal? Uish, sebelum ni tak normal ke Pak Azura? Okay, what do you mean by normal? Kalau Puan Azura dapat unmute yourself, jom kita communicate. So that saya boleh bantu you. Good idea tuan, saya selalu tulis mislead. Jangan selit-selit Puan Ila, terselit nanti. Okay. Alright. Tapi, this is benefits. Siapa yang unmute yourself, siapa yang on video, saya akan bantu secara direct. Itu kelebihan pada orang yang on video dan juga audio. Saya seriously nak bantu you guys. Okay. So, advocate. You guys kena faham, advocate ni macam mana tau? Advocate ni keadaan ni adalah you tunggu business tu datang kat you. Kalau you nak jadi passive, boleh, tiada masalah. Alamak, minggu ni I sibuk lah, ada majlis kahwin. Alamak, I kena COVID lah, nak uzubillah, I tak larat. Okay, you guna pakai advocate punya strategi. Iaitu, you main dekat marketplace, main dekat Facebook ads, main dekat Messenger. Alright? Let the people come to you. Okay? Tapi, you jangan letak harapan yang tinggi. Alamak, hari ni I tak berapa sihat lah. Hopefully adalah 30 juta rakyat Malaysia ni PM aku. Oh, you berdoa lah kalau jadi macam tu. Okay, artis pun tak dapat macam tu. Okay, advocate adalah strategi tetapi you kena faham the consequences. Right? Kalau you tak famous, kalau you tak berkawan dengan orang yang betul, business dia susah nak datang kepada you. Okay? Ramai orang tua solat atas kerusi atau orang mufa yang sakit lutut. Wow, Puan Azura. Ni kena makan ubat kurus ni. Jari tu besar. Mufa. Okay? So, muda. Okay. Nak tak solat secara normal? Okay. Puan Azura, bisnes apa Puan? Boleh saya tahu kalau Puan Azura dapat unmute yourself, that will be great. Kita dapat jimatkan banyak masa. Okay? Puan Azura dapat unmute? Boleh unmute? Boleh buka suara anda? Produk kesihatan. Puan Azura satu. Puan Azura dua. Saya nak bantu Puan Azura ni. Puan Azura tiga. Produk kesihatan. Okay, yes. Ha. Sebagai tepukan kepada Puan Azura. Fantastic. Okay. Puan Azura, tiba-tiba jerit ni, jangan risau. Memang dalam training saya macam ni, jerit-jerit sikit. So, sebab ramai tidur kan. Puan Azura, semangat, saya nak tanya produk. Okay, semangat. Okay, Puan Azura produk apa Puan? Apa nama produk tu? Rich Berries.
Rich Berries. Okay. Rich Berries ni, you memang target you adalah orang-orang tua, betul? Orang yang nak jaga kesihatan lah. Orang jaga kesihatan. Kat sini siapa yang tak nak sihat? Everybody means nobody. Masih ingat? Alright. You kena specific. Bila specific, profession. Profession apa? Saya nak target kepada, alamak, profession tak adalah, kita target siap lah. Okay, siap pun profession. Siap rasa sebesalah tak bila kita gagal bersihkan masjid? Sebab itu orang tanggungjawab you. So, minum atau makan produk kesihatan saya supaya kita dapat laksanakan tanggungjawab sebagai seorang siap masjid. You pilih market yang spesifik, you pilih content atau pitching atau closing yang spesifik kepada mereka. Dapat Puan Azura? Dapat. Saya cuma nak tanya, macam saya kan pilih macam saya dekat dengan, saya selalu pergi, bukan saya kat, saya tunjuk, saya selalu tak pergi tak masjid. Kelas-kelas kan, pergi kelas-kelas setiap hari. Jadi saya nampak ramai orang yang sakit lutut. Jadi saya aim orang yang sakit lutut lah. Alright, sakit lutut. So, you jangan target orang yang sakit lutut. Target orang yang pergi kelas mengaji. Alright, sebab kenapa? Bila kelas mengaji, duduk bersila ke atas kerusi? Pergi, banyak yang patutnya duduk bawah. Tapi yang sakit lutut dah atas kerusi dah. Okay, so you tulis kat sini. Siapa yang pergi mengaji, tak rasa sakit sakit punggung ke, lenguh-lenguh kaki ke, bersila lama sangat, minumlah produk kesihatan saya, makanlah produk kesihatan saya. Faham eh? Kalau you target orang sakit lutut, dia macam market tu besar. So kalau you kena, you cuba kecilkan sedikit market. Oh, kalau yang pergi mengaji ni 28 orang je. Okey, 28 orang. Kalau 20 orang membeli, kenapa? 20 orang sakit punggung, lenguh-lenguh kaki, tak tahan duduk lama-lama. 20 orang membeli, daripada you target besar-besar, tak ada siapa nak beli. Lagi mana yang untung Puan Azura? Puan Azura nampak eh? Nampak. Alright, fantastic. Sama-sama. Saya lagi suka engagement macam ni sebab saya boleh direct bantu mereka. So kalau you guys nak saya bantu macam Puan Azura, unmute lah yourself. Jom kita teruskan. Alright, so promote. Bila nak cerita promote ni, you kena tunjukkan credibility. Apakah maksud credibility? Credibility ni adalah portfolio. Apa maksud portfolio? Profile. Apa maksud profile? Resume. Ha, senang. Okay. You dalam resume ada pencapaian, ada bakat, ada you punya educational level, ada you punya clients. Ini adalah credibility. So you kena tunjukkan. Promote ni bukan 3-10 tak, that is not promote. Promote ni adalah menonjolkan, mengetengahkan. Itu adalah promote. You kena ketengahkan yang you adalah student master, student PhD, student diploma. It's okay, jangan malu. Kalau aku malu lah, aku ada master je. Hello, there is no such thing untuk you rasa malu. Alright, that is statement yang you kena sampaikan so that people know you. Saya nak tanya kepada you guys, tolong tulis dekat ruangan chat room. Siapa kat sini yang rasa trust takes time, tulis nombor satu dekat ruangan chat room. Siapa yang agak-agak rasa trust take time? Okay, Puan Hafiza, Puan Fadila, thank you. Siapa yang rasa trust take time? Puan Roh Rahimah, fantastic. Okay, Puan Azwana, empat orang aktif. Okay, Puan Ila, Puan Hidayah, Puan Shikin, fantastic. Tolong tulis dalam buku nota you guys. Trust don't takes time. Thank you Puan Ada. Trust don't takes time. Trust takes process. Trust don't takes time, trust takes process. Kepercayaan, dia tak ambil masa. Dia memerlukan proses. Kalau betul kepercayaan ambil masa, kenapa tiba-tiba, right? Tiba-tiba ada you dapat, nombor ni macam boleh jual ni dekat dia ni. You angkat, hai Puan Nada, saya ni Kimi, saya ada jual produk insurans. Saya perasan anak Puan tu ada jatuh basikal. You know what Puan, kalau jatuh basikal sepatutnya you boleh dapat pembasan tau, RM100 at least. Oh really? Okay tak apa, nanti saya uruskan, nanti Puan boleh isi borang. Tiba-tiba dia rasa seronok dalam insurans tu sebab dia nampak reward yang you sampaikan. Itu adalah product offering atau value offering. Tapi kenapa dia boleh terus nak sign up insurans? Sebab
dia kenal kimia peluang. Puan Nada kenal kimia peluang. Macam mana kenal kimia peluang? Sebab I tunjukkan I pernah menang award insurance producer terbaik. I dapat I ambil gambar dengan klien-klien professional, doctors, architects and many more. Puan Nada dah tengok kimia Abdullah dekat social media dan Puan Nada percaya kimia Abdullah. Proses ini kita namakan dia half pregnant. Terima kasih Puan Natra. Trust don't take time, trust need process. Betul. Ini nama dia half pregnant. Ha, you guys kat sini semua wanita, I believe semua antara anda rata-rata dah pernah bersalin. Alright? Dia tak ada half pregnant. Kalau you mengandung, mengandung terus. Alright? Half pregnant ni ada dua keadaan. Sama ada orang orang suka diri you, orang suka karakter you, orang suka profile you, atau orang suka produk you. Orang suka impact business you, or impact produk you. Orang suka business you. Dia sama ada dua ni. Sama ada dia suka diri you atau suka business you. So half pregnant normally dia suka salah satu. Dia takkan boleh suka dulu. Alright? Affirmation. Orang suka you. Suka mana? Suka produk ke suka diri you? So in order to make them suka you, make sure you show your credibility. Promote your credibility. Boleh-boleh? Alright. Kalau boleh, walaupun saya tak dengar, saya teruskan juga. Okay. Boleh-boleh. Terbaik, Puan Azura. Alright. Create dalam social media adalah tempat terbaik untuk you create opportunities. Tolong tulis dalam buku nota you besar-besar. Peluang. Ha. Sebab kenapa? Zaman-zaman dulu, kalau you nak collaborate dengan someone, you kena merantau. Contohlah, dia tu orang Singapore. You kena pergi Singapore. Kena jumpa PA dia. Hantar proposal. You kena ada step by step by step, which is takes a lot of time untuk bina trust. Di media sosial, the process shorten dengan adanya tools dan juga platform-platform dalam social media. Alright? Kat sini mudah untuk you cipta peluang. You add macam I add puan yang owner Swarovski tu. Dan I guna pakai platform yang betul untuk bina trust. Untuk apa? Untuk dapatkan peluang. Ada tiga jenis peluang. Peluang yang I nak sekarang, peluang untuk I berkolaborasi dengan puan tersebut dan peluang untuk masa hadapan. For business venture atau product venture atau so whatever. So peluang ni yang you kena identify. Kenapa kena identify? Kalau you tak sedar ini adalah peluang untuk you dapat dalam social media, you takkan bergerak. Alright? Most of people, dia tidak berjaya kerana dia tak buat kerja. Tolong tulis dalam buku tayu. Most of people, dia tak berjaya sebab dia tak buat kerja. Kenapa dia tak buat kerja? Sebab dia tak ada ilmu untuk buat kerja. Dia tak tahu nak buat kerja. Kenapa tak tahu? Sebab tiada kesedaran untuk tahu. Dia tak sedar, oh benda ni penting rupanya. Oh benda ni ke yang kena tahu? Kenapa dia tak tahu? Sebab dia tiada keinginan. Kenapa tak ada keinginan eh? Sebab dia tak ada kawan. So, kalau you ada kawan yang betul, you akan ada keinginan yang betul. You akan ada kesedaran yang betul. You akan ada ilmu yang betul dan you akan ada aktiviti yang betul dan baru you dapat kejayaan yang betul. Alright? Siapa faham type nombor 100 dekat ruangan cikgu? Okay, Puan Nada paling pantas. Fantastic. Puan Nada buat bisnes apa? Saya suka Puan Nada ni aktif. Puan Fadila, Puan Rahima, Puan Syahira, Puan Azwana, Puan Ila, Puan Azura, Puan Shikin. Fantastic. Tadi puan ni buat bisnes apa? Sekejap. Puan Nada buat bisnes apa puan? Boleh unmute yourself. Alright, frozen food buat bisnes apa puan? Frozen food banyak ni frozen. Okay. Yes, frozen food bisnes apa puan? Ha. Asam keping pun sekarang frozen. Okay. So, Puan Nada kalau boleh unmute yourself that will be great. Kita communicate macam Puan Azura tadi. Okay. Saya nak teruskan. Grow your business melalui dua keadaan. Referral ni maksudnya rujukan. So macam mana you nak grow business you di social media? Melalui relationship referral dan melalui resources referral. Resources saya dah beritahu tadi, resources adalah aset. Aset macam mana? Aset tolong tulis dalam buku nota you. Resources besar-besar.
dalam Gunung Tayo. Resources ni in bracket asset lah. Asset apa yang you boleh dapat di media sosial? Pertama, asset untuk future partner. Itu pertama. Sebab kenapa? You jual frozen food. Dalam masa sama, you nampak dia ni buat curry puff lah. I rasa I boleh advise dia untuk frozenkan curry puff dia, so that I boleh dapat produk dia dan I boleh jual kat market. So that is future collaboration atau future partner. Nombor dua, you boleh dapat apa? You boleh dapat kabel. Alright? Kabel ni nama lain dia network. Alright? Rangkaian bisnes. Okay? Nombor tiga, you boleh dapat apa? You boleh dapat sponsorship melalui resources reference. You boleh dapat apa? Boleh dapat funder, boleh dapat investor. Alright? In fact, you boleh dapat orang-orang government. Alright? Saya tak nak menggalakkan you guys, tetapi ini adalah salah satu peluang. Orang government kadang-kadang mereka mendapat maklumat awal. Kalau you dapat maklumat ni daripada dia, anggap benda ni adalah satu rezeki. You jangan anggap dia ni tak ada integriti ni. Anggaplah benda tu rezeki yang Allah dah bagi. You janganlah minta. Kalau you berkawan dan dia terlepas cakap, anggap benda tu rezeki. Right. So relationship referral. Relationship referral, siapakah idea? Relationship referral contohnya gatekeepers. Contohnya managers. Contohnya decision maker. Ini adalah relationship referral. Saya nak bantu Puan Nada. Puan Nada, kalau you dapat bantu saya unmute yourself, saya akan bantu you secara live. Atau saya nak bantu ada pun Puan Nada. Kejap ya, saya stop sharing dahulu. Okay, Puan Nada mana Puan Nada? Puan Nada mana Puan Nada? Alright. Okay Puan Nada. Yes. Oh, patutlah dia frozen kat situ. Puan Nada? Okay. Dia lagging, kita apa? Puan Nada? Ya. Yeah. Produk apa yang laku keras dekat kedai Puan? Popia, okey. Popia. Kita ambil popia. Macam mana nak jual popia Puan kepada relationship referral? Okey. Puan cuba target kepada... Black meeting. Puan target kepada Puan target kepada pengetua sekolah. Right? So your relationship referral adalah pengetua sekolah. Kenapa? Pengetua sekolah boleh endorse. Maksud relationship referral ni, dia boleh endorse, dia boleh bagi authority, dia boleh luluskan sesuatu proposal. Pengetua, Puan Pengetua, saya Nada, saya frozen food, saya ada kedai frozen food. Saya sebenarnya nak suggest pada hari kantin nanti ni, kalau boleh Pengetua ni sedekah frozen food ni, especially bahagian popia untuk kepada cikgu-cikgu. Sebab diorang ni struggle nak buat persiapan, mungkin diorang tak sempat nak sarapan pagi. So kalau boleh, saya tolong uruskan tak apa, nak masak pun saya boleh hantar tim. Saya akan bantu untuk bantu dos proses untuk memudahkan event tersebut. Dan pengetua sekolah dia tak akan ambil satu bungkus. Dia akan ambil 100 bungkus, 200 bungkus. Kenapa dia ambil 200 bungkus? Sebab you propose kepada Puan Pengetua. Right? Takkan cikgu-cikgu sekolah ada 60, takkanlah satu orang satu popia cikgu, at least satu orang tiga popia. So kalau ada 70, ambillah 60 orang, 60 orang kali dengan 3. Oh, kena ambil 180. Alah pengetua, langsamlah 200. Alright, kita nak mudahkan pengurusan you. At least cikgu-cikgu ni tak laparkan gastrik pula. So, you dapat jual 200 bungkus popia. Membantu pun ada? Itu kelebihan kalau you unmute dan on video. Saya bantu directly. So, siapa-siapa nak saya bantu, nak video. Kalau berani ya. Okay. So anyway, sama-sama. Okay. So that is how you grow your business. Okay, seterusnya. Show off. Ini baru cerita tadi. Karma. Macam mana nak show off? Dia bukan nak show off ni nak menunjuk-tunjuk, tidak. Konsep show off adalah konsep karma. Puan Pengetua ambillah 200 untuk ni. Ya ke? Okeylah saya ambil 200. Adalah apa yang you what's your wish you akan dapat. Apa yang you harapkan you dapat. Karma ni, I nak klien-klien kategori, I ambil contohlah, doktor. I nak klien-klien doktor. So, my testimony,
my photo, my client, I selfie dengan doktor, my testimony, I screenshot testimony doktor sahaja, I buat video tu, I buat video live dengan doktor sahaja, dan yang datang, future client you, your prospect dari golongan-golongan doktor. Mungkin doktor gigi, doktor haiwan, doktor medical doctor, doktor secretary, doktor fisioterapi, tapi doktor. In fact, doktor yang PhD, mean doktor accountant, doktor doktor I don't know, doktor falsafah, I don't know, tapi kategori doktor. Sebab kenapa? Eh, ramai juga doktor beli dia punya frozen food. I pun nak belilah. That is karma yang you kena show off, tunjukkan. Key player adalah orang penting dekat sesuatu kawasan atau sesuatu industri. Tolong tulis nota tu. HNI, high net worth individuals. Orang-orang kaya. Ya, saya. Kalau kita selfie dengan orang yang dah baik sakit, boleh kan? Ya, boleh. Yang datang pun orang-orang yang nak baik sakit jugalah. Nah, tapi again, Puan Azura, saya nak bantu you guys. Macam ni nak mudah dapat klien adalah pilih profession. Semua orang sakit, tapi profession apa yang you expect? Nah, kalau macam Puan Azura selalu dekat masjid, you target ustaz, dan yang datang adalah ustaz-ustaz, yang datang adalah ustazah-ustazah, dan ustazah ni lah you punya relationship referral. Sebab kenapa? Dia tak boleh endorse, tetapi dia ada kuasa untuk influence segala students mereka. Eh, saya dah beli tau produk Puan Azura ni, alhamdulillah. Saya mengajar ni, kadang-kadang saya sakit pinggang, saya ada slip disc, tapi alhamdulillah lah, lancar, dah okey, dah tak sakit pinggang. Eh, cubalah ikhtiar, kita ni kena ikhtiar. Yang dengar tu pula 3,000 orang yang nak mengaji. Oh, tiba-tiba waktu tu Puan Azura dah jadi jutawan. So Puan Azura 30%. Okay, so kat sini itu adalah caranya H&I, high network individual. Membantu kan, Puan Azura? Alright, fantastic. Bantu. Thank you. Welcome. Alright. Selain adalah selebriti atau influencer, influence people. Celebrity, they celebrate your product. Alright. I dah cuba, contohlah produk yang ni. I dah cuba bagi kepada my peminat. Okay, untuk pakai produk ni. Alhamdulillah lah, diorang happy sangat. Dia celebrate dia punya peminat, tetapi orang nampak benda tu, eh, produk apa yang diorang pakai ni, naklah beli. Sebab tu strategi show off dari celebrity influencer ni laku. Tapi again, you perlukan modal. Okay, konsep ke-23, point ke-23 adalah interviewing. Interviewing ni maksudnya you berborak melalui FB live ataupun melalui YouTube. Alright, berborak tentang apa? You kategori macam you buat talk show. Ni macam ni lah idea dia. You panggil pakar dalam industri. Contohlah Puan Ila. Puan Ila jual tudung. Puan Ila panggil pakar dalam industri. Contohlah dia panggil Nia Lofa. Kalau dapat Nia Lofa lah, dia ada business brand. Atau you panggil siapa yang pakar dalam industri untuk tudung, fashion designer lah contoh. Puan Ila panggil seorang fashion designer yang ada title doktor. Dia memang specialist dalam fashion design. Alright, so dia interview doktor ni. Puan Ila interview doktor. Okay doktor, saya nak tanya, ada 10 soalan saya nak tanya ni dalam live ni. Soalan pertama, kenapa kena pakai tudung yang macam ni? Okay, tudung macam ni sebenarnya dia boleh memudahkan pengudaraan kat kepala supaya kepala kita ni tak beruap and so on. Oh, okay. Okay doktor, soalan kedua, kenapa warna-warna macam ni penting? So dia elaborate, you discussing something, tapi yang jawab tu doktor. Sebab kenapa? Doktor tu adalah proses trust. Doktor tu tengah meyakinkan pembeli you. Okey, terima kasih doktor menjawab 10 soalan ni. Untuk pengetahuan you guys yang menonton, ke 10-10 yang doktor sarankan ni, inilah produk material tudung saya. Kalau you guys berminat, boleh klik link di bawah dan saya bantu anda di sana. Thank you so much, bye. Yang menjual punya ayat tak panjang, tetapi proses trust tu yang membuatkan aktiviti menjual tu laku. Berapa lama? Kalau 10 soalan tu ambil masa 20 minit, proses trust 20 minit. Agak-agak senang tak nak berjualan selepas tu? Right? Cuma, dah tak terfikirlah idea ni. Alright. Puan Ila dapat tak strategi ni? Puan Ila, dapat tak Puan Ila? Alright. So Puan Ila, kita tunggu Puan Ila type. Alright. Point ke-24. Ha, Puan Ila, thank you Minas Hijab. Alright.
Poin ke-24, social networks. Okay. Social network ni I nak you guys faham, friends kat Facebook ni kadang-kadang bukannya semua nak sangat beli produk you. Alright? Sama ada dia half pregnant, iaitu dia suka karakter you, suka diri you atau suka produk you. Maybe lah suka produk you. But most of the time, mereka suka diri you. Alright? Dan bila mereka suka diri you, jangan rosakkan relationship dengan menjual. Eh, you know what? Kalau you pakai kasut ni, dia memanglah selesa. Tapi kalau you nak rasa selesa tu lama, pakai tudung ai. Ada je point nak menjual. Orang lama-lama orang tak suka you. Orang menyampah you. Lampu ni asasi nak menjual lah. Bosan lah kawan kau. Faham tak? So, jangan buat aktiviti tersebut. Macam mana you nak menjual? Melalui kawan-kawan. Kawan-kawan ni social you. Alright? Jual melalui mereka. Bukan jual kepada mereka. Tolong tulis point ni. Social network ni berfungsi adalah bila you tak jual kepada kelompok 5,000 ni, you menjual melalui mereka. Eh, Puan Nada. Puan Nada buat frozen food kan? You saya buat frozen food. Eh, Puan Nada, agak-agak yang datang tu ramai Muslim ke dan Muslim? Ramai juga Muslim. Okey, boleh tak bantu saya? Saya boleh tak saya letak tudung saya, patung mannequin, pakai tudung saya dekat pintu pintu kedai Puan Nada, dalam sesama saya bagi 10% sebagai consignment punya profit. Ha, good idea, boleh juga saya dapatlah untung juga. So, Puan Ila bukan menjual kepada Puan Nada, menjual melalui Puan Nada. Puan Nada dapat benefits yang membeli klien-klien Puan Nada. That is one of selling strategy. Hopefully you guys dapat point ini. Kalau dapat point ni, type nombor 1,000 dekat ruangan Cik Ru. Makin besar pula nombor ni. Sebab kenapa? Supaya you guys dapat sale 1,000 kalau pakai idea ni. Amin. Tak tahu apa ramai yang nak. Puan Nada nak. Okay. Puan Nada nak, Puan Ila ni kena terus contact ni. Puan Ila dapat, Puan Fadila dapat, Puan Naima. Okay. Okay, dah ramai. Saya tak boleh nak baca dah. Puan Fadila, Puan Kaira. Kairia, okay, Puan Hidayah, Puan Azwana, fantastic Puan Hidayah. Amin, amin ya Rabbal Alamin. Okay, so now, this is another way untuk bantu jual business you di community social network. Alright, tolong screenshot pula. Tolong scan QR code ini. Okay, sebab kenapa? Saya tak nak ramai, saya nak open kepada 8 orang. 8 orang saja. Okay, untuk saya bantu macam ni, saya bantu macam ni. Social network, jual kepada kawan-kawan mereka, jual kepada usahawan lain, jual melalui usahawan lain, sorry, jual melalui usahawan lain. Saya nak bawa you guys pada 31 hari bulan 3, ini Khamis next week, secara Zoom, join community business saya, seramai 59 orang usahawan dalam tu, arkitek ada, lawyer ada, doktor ada, accountant ada, ramai consultant ada. Alright, I nak bawa 8 orang saja untuk saya bantu business jual opportunities. Yes, business opportunities. Alright, tapi saya tak nak ramai-ramai. Siapa yang scan QR code ni akan masuk WhatsApp group. Dalam WhatsApp group nanti saya akan terangkan secara detail. Just to inform you, this is corporate meeting. Alright, this is corporate meeting dan kita ada charge RM30. It's just RM30 lah untuk you jumpa almost 60 orang usahawan lain, so that saya boleh bantu kenalkan business you kepada mereka so that you boleh engaging dan kembangkan business you. Alright, itu yang alright. So please scan, saya nak tengok berapa ramai yang dah masuk WhatsApp group. Cukup 8 orang, saya change to next slide. Saya tengok tak ada lagi pun yang scan masuk ni. Alright, saya nak open ke... Okay, come again, siapa tu? Papa ambil je, mama forward. Tak apa-apa, boleh? Tak boleh, papa nak apa tu? Okay, siapa yang tak unmute, boleh unmute. Tak boleh mute, okay? So, anyway, alright? Nak, tapi tak boleh scan. Ha, itulah siapa yang pakai telefon ni terbatas sedikit, okay? Tak apa, mungkin Puan Wan, Puan Zan boleh screenshot screen ni dan masukkan dalam WhatsApp group supaya saya dapat bantu mereka. Saya tak nak bantu ramai-ramai sebab siapa yang laju je saya nak bantu. Alright. Okay, saya teruskan. Now, point ke-25. Alright. Point ke-25 adalah
building relationship. Ah, okay. Ada dua target yang you boleh buat dengan you punya friend list ramai 5,000 orang. Sama ada you nak build relationship untuk convert mereka jadi best friend you atau convert mereka jadi idola you. Right? Sejujurnya, friend, Facebook friend saya, I boleh cakap kalau family members tu mungkin dalam 2% saja. My family members dalam my friend list. College, alumni, neighbors and darada, the inner circle lah saya nak cakap. Inner circle ni mungkin tak ramai, tak melebihi 10%. Selebihnya, kawan-kawan dalam Facebook saya adalah strangers yang saya pilih untuk kawan dengan saya. Dan sebab kenapa? I need support, I need growth, I need ideas melalui mereka. Alright, so please, you need to have intention. You kena ada target, kena ada tujuan, kena ada niat. Dan baru you dapat hasil melalui Facebook you. Okay, ini adalah funnel dia. Macam mana you nak menghasilkan duit melalui Facebook? Alright, ada beberapa steps yang I nak you guys faham. Tolong take note. Pertama sekali, strangers. I pun tak kenal dia dan dia pun tak kenal I. I bawa dia untuk jadi followers I melalui apa? Dia half pregnant. Sama ada dia suka dengan my program atau dia suka dengan me myself. So, bila I dah jadikan dia followers, I target mereka. Followers ni, okay, followers kita, friend list ada 2,500, followers ada 1,200. So, I target siapa je yang I nak jadikan prospect. Alright? So, I target dalam 500 orang saja. Out of 1,000 tu. 500 orang yang I target ni, I jadikan prospect. I buat mereka berminat dengan my program atau my offering. Alright? Atau my apa yang I buat. Okay, kemudian dari prospek yang berminat ni, I akan convert mereka menjadi client. Client, I convert mereka jadi regular customer. Mereka repeat order. Dari regular customer, apa lagi yang boleh buat? Ada banyak lagi cara boleh buat. You boleh minta dia recommend kenalan dia, adik-beradik dia, jiran dia, office mate dia untuk beli produk you. Ini ramai yang tak buat. Please take note. You ada regular customer. Dia memang repeating dengan you. Almost every month. Bagus. Influence them. Alright? Pengaruh mereka untuk suggest office mate beli produk you. Siblings beli produk you. Neighbors beli produk you. Alumni beli produk you. Alright? Dari regular customer juga, you boleh tanya. Alright? You boleh tanya. Yes, betul Puan Naimah. Kena chat seseorang. Sebab tu building relationship is much more important. People come to you because of values. Ingat kan ayat tadi? People stay with you because of relationship. Alright? So, you nak build relationship, you kenalah contact personally. Alright? So, bagus Puan Naimah, Puan Ila, since cerita relationship, tolong tulis 3 poin ni. Pertama, you kena build relationship. Tolong tulis dalam buku nota you. Pertama, you kena build relationship. Kedua, you kena remain relationship. Nombor 3, you kena grow relationship. 3 perkara berbeza. Kalau you monetize, you akan dapat 2 keadaan. Pertama, you dapat second tier. Orang client you, regular customer tu, dia propose kepada orang lain atau dia bagi konteks dia. Puan, terima kasihlah dah 5 bulan betul-betul beli dengan saya. Puan, saya nak tanyalah. Puan kerja dekat TNB ni, Puan boleh tak saya nak berkenalan dengan manager Puan? Boleh nanti saya kenalkan dengan manager. Itu adalah resources. Alright. So fully you guys try strategi yang baru ini untuk besarkan business you. Seterusnya, power team. Power team ni adalah bila you sebagai seorang usahawan dan you berkawan dengan seorang usahawan yang berlainan produk ataupun berlainan industri. Tetapi you target kepada doktor dan usahawan tersebut pun target kepada doktor. You ada target yang sama. Power team berfungsi bila doktor, boleh tak kita tukar pelanggan? I ada 10 orang doktor dan I nak 10 orang doktor yang klien you tu. Boleh tak kita bertukar? I jual produk baby dan you jual produk beauty. Dia tak clash. So kita easily boleh exchange klien. Sebab tu profession sebagai target segmen pertama you. Senang you nak target. Okay. Terima kasih Puan Naimah. Build relationship, remain relationship. Dia bukan monetize lagi Puan. Dia grow relationship. Okay. Grow relationship. Setakat ni power team dapat. Power team ni lah game yang tak ramai orang tahu. Power team ni sebenarnya game, tak apa Puan Naimah. Power team game international business. Okay.
kalau you guys masuk dalam group yang kena scan QR code tadi tu, macam inilah kita main game tu. I sebagai business coach, I nak target dentist. So I target mana-mana usahawan yang target segmen dia, yang klien dia kebanyakan dentist, dan kita exchange dentist. Ha, terima kasih Puan Ila. Puan Ila ni aktif, nanti saya bantu business Puan Ila, jangan risau. Alright, saya teruskan. Seterusnya adalah context fear. Ha, context fear ni sebenarnya macam ni tau. You melengkapi usahawan lain. You berkawan dengan usahawan. I jual tudung. I berkawan dengan usahawan yang jual gincu, yang jual apa ni? Mascara, yang jual baju. So I berkawan dengan mereka. Satu klien kalau nak cantik, dia takkan beli tudung saja. Satu klien kalau nak cantik, dia takkan beli baju saja. Dia nak beli baju, dia beli tudung, dia beli mascara, dia beli gincu and so on. So you duduk dalam kelompok usahawan ni. So that dia boleh pass klien tu, klien I ni, dia ni kaya tau, dia baru beli baju I. Berapa harga baju tu? 300. Okey lah, I nak jual lah tudung mahal I. Berapa tudung you? Oh, 5,000 je harga dia. Sebab kenapa? Dia suggest klien mahal. So kat sini, you senang nak collaborate. Okay, 29. MOM. Apakah maksud MOM adalah, I ni dah fasa nak kembangkan team. Nak cari agent. Tadi I believe ada yang nak cari agent kan? You perlu buat MOM. Apakah maksud MOM? Marketing of Management. You kena marketkan. Market ni, okay, marketing, tolong tulis dalam buku nota you. Apakah maksud marketing? Marketing adalah menyampaikan, memberitahu, memaklumkan. Itu adalah maksud marketing. Alright? Marketing ni dia punya instrumen-instrumen yang menarik perhatian. Contoh, mari, 3-10, 3-10. Mari adalah marketing. Dia menarik perhatian. Alright? 3-10, 3-10. Itu adalah advertising. Belum lagi selling. Alright? Bang, muka cantik. Muka cantik dia ni lady boy ke? Okay, kak, muka cantik, kena makan buah yang nak cantikkan lagi muka. Contoh dia jual apple. Alright? Contoh dia jual langsat, dia jual duku. Dia pandai pitching atau selling. Okay? So, marketing of management adalah you marketkan kekuatan team you. Siapa yang masuk team I akan belai dia siang dan malam. Contoh, siapa yang masuk team I, kita akan motivate dia siang dan malam. Siapa yang masuk team I, dia dapat reward gold bar. Siapa yang nak join team I, zero cost. Siapa yang dapat kejar target mingguan, kita bawa dia bercuti dekat sebelah rumah. Contoh. So you kena sampaikan kepada public, biar public tahu, ush, bestnya jadi agent dia, bestnya duduk dengan team dia. I nak try lah jadi dropship dulu. So dropship, you transform kepada agent. Agent transform kepada part-time. Part-time transform kepada full-time. Bila jadi full-time, dia tak jual lah produk orang lain. Dia jual produk you saja. So, bagus ke bagus? Kalau bagus, type nombor satu dekat ruangan chat tu. Right, saya tengok berapa yang masih dengan saya. Okay. Puan Hafiza, kalau untuk dog gift, macam mana saya buat dog gift untuk majlis kahwin? Okay, bagus Puan Nurahimah. So, untuk buat dog gift, kalau Puan Nurahimah ada team, alright, you kena beritahu apa kelebihan team you. Macam ni nak sampaikan marketing untuk team you supaya you dapat ramai lagi team. Okay, but in order to have sale, Puan Nurahimah, ramaikan kawan Facebook friends you dengan event organizer. Ramaikan kawan dengan photographer, videographer, mua, makeup artist. Alright, siapa lagi? Caterer. Alright, ramaikan kawan dengan MC, dengan penyanyi, dengan siapa lagi? Dengan canopy punya orang, dengan aircon punya orang, aircon kema. Ini adalah context sphere untuk Puan Nurahimah. Satu klien yang nak langsungkan perkahwinan anak dia, you boleh berkongsi rezeki bersama. Okay. So Puan Nurahimah, guna pakai context sphere dalam Facebook friends you. Okay, dah tak ramailah yang dengan saya ni. Okay, thank you Puan Kaira, Puan Nada, Puan Hidayah, Puan Azura, Puan Nurhaizan. Okay, bagus Puan Nurahimah faham. Poin ke 30. Okay, kita ada lagi 45 poin. Dah penat dah ni. Alright. So 30. Expand your business. Inilah resources yang you perlukan.
you perlukan sponsorship, you perlukan investor, you perlukan funder. Level investor dan juga funder dia besar sikit. I tak nak cerita lagi sebab ramai orang teruja nak dapat investor juga funder. Bila dia dapat duit, dia tak bayar dan merosakkan lagi bisnes you. But I nak cerita sponsor sebab sponsorship kurang risiko. Alright, risiko dia macam ni. Risiko dia adalah bila orang sponsor tak dapat sambutan, itu jelah risiko dia. Okay. Cuma I nak share strategi macam mana nak dapatkan sponsor. Cuma I tak nak share sebarangan. I nak share kepada individu yang on video dan juga audio saja. Okay, siapa yang nak saya bantu dapatkan sponsor, type nombor 502. Saya nak tengok siapa yang nak saya bantu. Okay, Puan Fadila. Ha, Puan Fadila type paling laju. Puan Azura dah malas nak type dah, dia cakap je. Alright, Puan Fadila, please unmute yourself. Puan Fadila, tolong buka web. Puan Fadila, yes, Puan Fadila buat bisnes apa, Puan? Kedai runcit. Kedai runcit, okay. Kedai runcit jual barang apa, Puan? Produk Muslim. Produk Muslim. Produk Muslim tu produk apa, Puan? Saya pun Muslim. Frozen food ataupun rempah. Okay. Frozen food. Paling laku produk apa? Bagi saya tiga produk. Apa pun Nadra Aziz. Paling laku maksudnya? Okay, produk apa yang laju jual? Yang laku keras. Keras pun tak laku. Produk apa yang selalu jual laju? Frozen food. Yes. Frozen tu frozen apa? Batu beku? Kuih. Kuih apa, Puan? Curry puff. Okay, curry puff. Yes, itu adalah kuih. Untuk mengatakan you guys, you kena spesifik. Kalau you tak spesifik, kak bisnes apa? Oh, saya ada kedai. Kau jual apa? Jual barang-barang Muslim. Weh, dia ingat aku ni kapi ke? Faham tak? Orang macam salah faham tau. So, you kena spesifik. Oh, saya jual curry puff frozen. Direct terus. Jangan lengah-lengah lagi. Sebab klien dah berminat. You punya jawapan tak spesifik, orang malas nak layan you. So, you rugi prospek kat situ. Okay, Puan Fadila jual curry puff. Curry puff apa yang paling sedap? Brand ke apa? Ke jenis dia? Perasa dia. Curry puff apa paling sedap? Ayam. Ayam. Okay, saya pun tunggu. Curry puff sardin ke, daging ke, ayam. Okay, curry puff ayam. So, Puan Fadila, biar saya bantu you. Tiba-tiba ramai yang type 502. Saya pun tak tahu kenapa nombor tu. Okay. So, Puan Fadila, bila you nak dapat sponsor, sponsor ni adalah orang, dia bukannya bagi duit semata-mata kepada you. Tetapi dia bagi support. Support in terms of what? Contoh, Puan Fadila nak pergi booth, nak buka booth. Puan Fadila duduk dekat mana, Puan? Bangi. Bangi area mana, Puan? Teras Jernang. Sorry? Teras Jernang. Okay, saya tak tahu. Okay. Anyway, tapi bagus ada spesifik. Tapi saya tak tahu. Alright. So, Puan Fadila duduk dekat Bangi. So, bila you duduk dekat Bangi, contohlah you nak pergi dekat Bangi Central. Ada open booth for Ramadan. Tetapi you tiada bajet yang besar untuk bayar duit booth. So, kat sini you open booth. You open opportunity untuk sponsor. You pergi panjat mana-mana business owner atau bangunan-bangunan corporate, you nak minta sponsor untuk dapatkan RM3,000 untuk you bersewa tapak dekat Bangi Central. Contoh, you nak RM3,000. So RM3,000 tu, you pergilah jumpa ketua kampung lah, cakap, ketua kampung boleh tak bantu saya? Saya ni nak kembangkan bisnes, saya nak berniaga kat Bangi Central. Tapi saya perlukan sponsor RM3,000. Alamak, tak ada siapalah yang boleh sponsor. Kita pun tak ada dana untuk sponsor sebenarnya. Okey, tak apa. Ketua kampung, kenal tak mana-mana usahawan yang boleh bantu saya? Nampak tak? You cari resources dahulu untuk bantu you lagi. Okey, saya ada satu kenalan ni, kawan saya. Cuba contact dia. So, you contact lah Tuan Haji. Tuan Haji, saya perlukan sponsor. Saya nak buka booth dekat Bangi Central. Tapi yuran dia adalah RM3,000. This is my promise. Tuan Haji buat bisnes. Saya buka booth, saya akan letakkan banting Tuan Haji sebagai backdrop. Produk Tuan Haji dekat depan. You sponsor saya dan saya bantu promoting your product at the same time. Alright? Sponsorship dia nak ada return. Kenapa I nak kena bantu you? What is the return? Return tu yang you promote pada dia. Tuan Haji, saya nak bantu bisnes Tuan Haji,
saya nak buka bus dekat Bangi Central, tapi saya nak ke semua individu yang datang Bangi Central nampak nama dan juga brand Tuan Haji. Oh ya, macam mana nak buat? You kena sponsor bus untuk saya dan saya akan buat benda tu untuk you. Ah, okey boleh. Tuan Haji, dia tak turun padang. You yang turun padang. You yang hustle. You yang workout sangat-sangat kat situ. Alright? Tapi Tuan Haji hanya keluarkan RM3,000. Setakat ni membantu Puan Fadila? Membantu. Terima kasih. Alright. Sama-sama. Saya nak ambil individu kedua yang saya bantu. Okey. Puan Hafiz, Puan Naimah. Puan Naimah. Ha, Puan Naimah dekat sini. Yes, Puan Naimah boleh saya bantu Puan? Okey. Dia thumbs up je. Padahal dia unmute tu. Dia thumbs up je dengan saya. Okey. Puan Naimah sebagai cikgu masakan. Puan Naimah. Puan Naimah agak-agak nak sponsor berapa ribu ringgit dapat? RM1,000 kejap saya ambil calculator. Berapa ribu yang Puan Naimah nak sponsor? Untuk yang tadi booth tu eh? Ah tak, ni idea lain. Agak-agak okey, you nak tak orang sponsor you RM1,000? RM1,000 ah boleh lah. Boleh lah. Boleh Puan, jangan boleh lah. Rezeki tu. Okey. Alright, boleh. Tiba-tiba ada orang bagi you RM1,000. Macam mana? Okey, Puan you cikgu masakan. You pergi jumpa Puan Nada Frozen Food, you jumpa tadi siapa owner Azin tadi? You jumpa mana-mana pembekal frozen food, target you nak RM1,000. Puan Nada, I charge dia RM300, Puan Fadilah RM300, yang owner Azin RM300. Oh, dah dapat RM1,200. Okeylah, RM1,200 sponsorship. Macam mana nak buat? Puan Naimah sebagai cikgu masakan. Hai semua, terima kasih join FB Live saya yang menonton di YouTube. Terima kasih followers, subscriber dekat YouTube. Terima kasih dekat FB Live, terima kasih dekat IG Live. Hari ni cikgu nak share tips nak masak kari pap sardin dan ayam goreng cheese contoh. Produk ni you dapatkan daripada Azin, dapatkan daripada Puan Nada, dapatkan daripada Puan Fadila. Produk-produk diorang, tapi you promoting them. Cikgu masakan. Alright? So, produk mereka terjual kencang disebabkan you punya live tadi. Tapi siapa yang buat live? Cikgu masakan, Puan Naimah. So, that is all sponsored. Dapat dapat? Dapat. Ha, macam cikgu Naimah, cikgu Naimah lah saya panggil sebab dia cikgu masakan eh. You dalam same industry. Macam mana saya buat duit? Saya buat, kalau Puan Ila rasanya pernah nampak kot, dulu saya rajin live. So, saya selalu buat FB live. Kenapa saya buat FB live? Sebab orang sponsor FB live tersebut. Sebab tu saya buat live. Orang tak sponsor, saya tak buat live. Siapa yang nak saya promote bisnes dia? Saya okey. Harga dia RM350 melalui FB live saya. Saya mengajar usahawan marketing, sales, branding, saya pakai produk mereka sebagai contoh sebab mereka sponsor. Itu je. Sekali FB live saya dibayar dekat RM3,000. Tapi bukan seorang individu, ramai usahawan yang bayar untuk cater up RM3,000 tersebut. Siapa yang dalam industri education, silalah hubungi saya kalau nak strategi yang lebih. Alright, membantu Puan Naimah? Bagus. Idea bagus. Alright, so knowledge will give you power. Tapi most of the thing, character you yang sangat penting. Character you brings a lot of benefits. Itu saya daripada saya. My name is Kimi Abdullah. Jom kita switch on camera. Saya nak ambil gambar anda. Okay. Kenapa? First thing first. You okay, semua on video, please switch on your video. Okay, pakailah sarung tudung sekejap. Kalau tak ada tudung, beli tudung Puan Ila. Okay. Teras jenang. Okay, Puan Natra. Okay, switch on your camera. Saya nak ambil gambar. Kenapa pentingnya gambar ni? Saya akan promote dekat social media saya. So, bila follower saya nampak, kenal lah Puan Nur Aini. Dia ni kawan lama, tak sangka jumpa kat sini. Tiba-tiba, In, kau buat apa sekarang? Buat bisnes ni. Kau buat apa? Aku nak belilah produk kau. Tiba-tiba. Okay. Tapi kalau you on video lah dan rename nama. Sebab ramai tak rename nama. So, macam mana nak buat branding? Terima kasih kepada yang rename nama, expertise dan juga nombor telefon anda. Okay. Jom senyum. 1, 2, 3. Sekejap, page kedua. Tadi ada page kedua. Okey, relax kejap. Senyum. 1, 2, 3. Okey, so puan-puan,
yang hadir, tak ada tuan hari ini, semua perempuan . Okey, terima kasih kerana hadir pada sesi hari ini. Okey. Saya nak advise you something. Right, please take note very well. Social media, apa yang you belajar tadi, ini adalah ilmu yang saya jarang share ke orang lain. Cuma you takkan dapat result, trust me. Siapa yang nak tahu kenapa? Right. You takkan dapat result kalau you tak buat. Itu saja. Right? You ada knowledge. Ingat you takkan dapat hasil kalau you tak buat. So execute, practice, hustle. Dan dia bukan sekali buat, dia banyak kali buat baru dapat hasil. Boleh-boleh? Boleh. Alright, fantastic. Terima kasih kepada anda semua. Okay, so I pass the floor to Puan Nur Ain. Terima kasih, Tuan. Ya, alhamdulillah. Alhamdulillah, settle hari ini. Semua peserta semangat sangat-sangat berbanding dengan kelas yang pertama hari itu. Mungkin sebab coach pun semangat kan. So, kita kena semangat lagi. Okay, jadi saya nak ingatkan sekali lagi untuk semua peserta untuk isi borang dan beri sedikit maklum balas untuk improvement, untuk penambahbaikan bagi program kami lah, power ni. Okay, jadi saya rasa jam pun dah menunjukkan 4:30, coach pun dah bagi banyak sangat input. Betul kata coach, kalau kita tak execute, kalau kita tak buat, sangat-sangat rugi. Okay, jadi InsyaAllah kita akan ada 2-3 lagi program akan datang. Jadi maklumat akan diberitahu dari semasa ke semasa lah. Jadi itu sahaja. Saya rasa itu sahaja. Gambar pun dah ambil tadi. Soalan pun dah tanya. Jadi kalau nak tanya further question, mungkin boleh follow Coach Kimi di Facebook. Jadi boleh tanya kat sana. Boleh Coach ? Boleh. Dia siapa yang follow hari ni je. Kalau esok saya dah charge dah. Tak adalah. Okay. Jadi terima kasih. Kita tutup majlis dengan tasbih kifarah dan surah walaq. Terima kasih coach. Sama-sama Puan. Alright, terima kasih semua. Sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Sama. Nanti send dekat grup yang scan tu. Okey, nanti Puan Zan boleh Puan Zan? Dah send dah. Oh, dah send dah. Okey. Saya tak ada dalam grup tu. Nanti Puan Zan masukkan ya. Saya keluar dulu ya. Terima kasih banyak-banyak. Thank you. Sama-sama. Okay. Alright. Thank you Puan Nada. Puan-puan Azizan, saya masuk dalam breakout room satu boleh? Kan aku nombor dua. Tak clear. Okay, you masuk dalam grup breakout room. Terima kasih Puan Naimah. Nanti rajin kontak saya bantu Puan lagi ya.